Jadi hadis ini riwayat daripada sahabat Nabi nama dia Huzaifah. Ya Huzaifah. Jadi Huzaifah ni nama penuh dia Huzaifah bin Al-Yaman. Huzaifah bin Al-Yaman panjang. Kalau yang negara Yaman tu, ya negara Yaman tu Yemen kan. Orang putih panggil Yemen. Itu ya min nun. Ya min nun Yaman. Pendek. Tapi yang ni Yaman panjang. Jadi ada bezalah ya. Ha mana bukan dia berasal daripada Yaman. Ya, walaupun ada yang kata dia berasal daripada Yaman tapi bapak dia orang Mekah. Ya. Ha, jadi nama dia Huzaifah bin Al Yaman. Yaman tu panjang. Kalau Yaman itu negara. Ya, ha, the country. Ya, the country itself kita panggil Yaman pendek. Ya. Kalau apa ni nama dia ni Al Yaman panjang. Kalau kita tulis mana alif lam al ya min alif nun yaman panjang jadi Huzaifah bin Al Yaman ya ada juga orang panggil bapa dia ni Husail ha, tapi ya lebih terkenal dengan gelar, panggilan dia Al Yaman jadi dia yang riwayat hadis ni kalau tuan-tuan ingat Huzaifah bin Al Yaman ni adalah setiausaha sulit Rasulullah ya ha, jadi beliau adalah setiausaha sulit Rasulullah tuan-tuan tahu tak apa yang dia apa maklumat sulit yang dia simpan siapa tahu Ya, Datuk Azizul, apa apa yang Huzaifah uh, tahu ya, yang Rasulullah bagi tahu dia seorang saja. Orang lain tak tahu. Apa maklumat tersebut? Ya, rahsia, rahsia apa ni? Intelligence lah, intelligence. Yalah, apa ni tentang apa? Tentang munafik, munafik. Ya, jadi jawapan ni tentang munafik. Of course lah intelligence kan. Ya. Yang yang boleh terlibat dalam departemen dalam intelligence lah. Itu Datin tengai like ni dah ketawa dah ya yeah. walaupun tak nampak muka boleh boleh camlah suara tu jadi apa ni apa kita panggil ya yeah. uh, dia punya rahsia tadi betul ya yeah. rahsia dia ialah tentang orang munafik ya yeah. the list of the hypocrites the list of the hypocrites ya yeah. uh, jadi orang-orang munafik tu senarai dia di Madinah tu semua dalam pengetahuan nabi dan huzaifah ya yeah. bin aliyaman jadi Uzaifah seorang je tahu. Sebab itu nanti apabila ada kematian berlaku di Ma Al-Madinah, ya, kalau ada kematian berlaku, orang akan tengok Nabi keluar tak solat ke jenazah tu. Pasal orang munafik kita tak boleh semayangkan jenazah dia tuan-tuan, ya. Ha. Bukan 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 Nabi cakap, ya. Allah cakap. Allah bagi tahu dalam surah At-Taubah. Ya. Ha. nanti kita boleh tengok dalam surah At-Taubah surah yang ke-9 surah at-taubah ni surah yang ke-9 ya ha, ingatlah 9 orang bertaubat ya ha, jadi apa ni dia surah yang ke-9 jadi ayatnya ialah ayat 84 cerita tentang Abdullah bin Ubay ya Abdullah bin Ubay ni ketua munafik lah. semua orang kenal Abdullah bin Ubay nama Abdullah ya ha, tetapi dia tak beriman dia bukan hamba Allah ya jadi depan nabi nampak macam beriman lah. ya Ha, nampak committed pada agama ya nampak macam dia muliakan nabi tetapi pada hakikatnya dia tak muliakan nabi pun pada hakikatnya apa dia buat ya dia menghina nabi dia benci Islam dalam hati dia ya ha, tu cerita dia jadi balik pada cerita tadi Huzaifah bin Al Yaman adalah nabi punya setiap usaha sulit ya nabi punya setiap usaha sulit dan maklumat sulit ya maklumat intelligence yang dia ada tu ialah maklumat tentang senarai orang munafik ya munafik jadi munafikin ni ya di Mekah tak ada munafik munafik ni cerita Madinah fasa yang kedua fasa Madinah Mekah tak ada orang munafik Mekah orang kafir je muslim dan kafir tapi di Madinah dia ada satu lagi cabaran selain daripada orang kafir kita ada cabaran orang munafik yang nampak macam beriman tapi tak beriman ya dan senarai orang munafik itu disimpan oleh siapa dia? Huzaifah bin Al-Yaman. Huzaifah bin Al-Yaman. Jadi kalau ada kematian, maka orang akan tengok. Nabi pergi tak solat jenazah? Kalau Nabi tak pergi, orang akan tengok. Huzaifah pergi tak? Kalau Nabi tak pergi, Huzaifah pun tak pergi, maka confirm orang tu munafik. Ya, ha, tetapi still ya, adalah sahabat-sahabat lain yang akan yang akan handle ya, apa ni jenazah tu ada ya. Kita tak adalah biarkan dia Mereput kat situ tak adalah. Ya, ha, maknanya masih ada lagi orang yang menguruskan jenazah tu. Ya, tetapi Nabi tak solatkan. Sebab kita tahu kalau Nabi solatkan, Nabi akan mohon supaya dosa orang tu diampun. Ya, ha, jadi sebab itu para sahabat semua bercita-cita supaya jenazah mereka disolatkan dan didoakan oleh baginda Nabi SAW. Itu memang cita-cita semua orang yang hidup pada zaman tersebut zaman kita tak adalah tuan-tuan ya zaman nabi tu siapa yang apa ni, nabi solatkan jenazah dia nabi doakan ya sebab doa nabi mustajab jadi maknanya itu satu kelebihan yang mereka dapat ya dan kalau nabi dan huzaifah tak bagi solatkan jenazah tersebut maka confirm orang tu orang munafik Pernah satu ketika Sayyidina Omar datang jumpa Huzaifah. Dia kata, Huzaifah aku nak tanya kau satu soalan. Huzaifah kata apa? Kata Umar, nama aku ada tak dalam senarai munafik umar, tu? Umar, tu, tuan Umar boleh tanya macam tu. Ya, pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Umar tanya, ya, maknanya apa? Ya. Maknanya Umar takut bimbang, ya, dia punya nama ada dalam senarai itu. Ha, jadi dia dia ambil langkah berjaga-jaga. Ya. Ha, dia ambil precautions, apa ni? Precaution, ya. Precaution major, dia tanya pada apa ni Huzaifah nama aku ada tak? Jadi bila disebut nama dia tak ada, legalah dia. Ya, ha tu cerita ni. Okey tuan-tuan. Jadi inilah Huzaifah bin Al Yaman, ya tidak disebut nama bapa di situ, tuan-tuan tambah Huzaifah bin Al Yaman, panjang. Al Yaman panjang. Ya bagi yang baru masuk ya, kalau Yaman saja, Ya min nun itu negeri. Tapi kalau panjang, Ya min alif nun Yaman, itu merujuk kepada bapa Huzaifah tadi. Dia orang Mekah. Bapa dia ni orang Mekah. Tapi dia hijrah ke Madinah sebab mak dia orang Madinah. Ya? Jadi kalau orang tanya kita, ada tak sahabat Nabi? Tuan-tuan tahu kan, sahabat Nabi ni kalau dia datang daripada luar Madinah, ya dia hijrah kan? Daripada Mekah ke, daripada Yaman ke, daripada mana-mana lah. Luar Madinah, kita akan panggil dia golongan Muhajirin kan? Muhajirin mana orang yang berhijrah lah. Kalau orang yang duduk di Madinah Kita panggil apa tuan-tuan? Dia memang asal Madinah Kita panggil apa? Ya yeah? Yang Angsor. menolong ya, yeah? Yang ha, menolong ni ialah oh. Angsor Ya, yeah, Angsor Jadi orang Madinah Orang Angsor Orang yang datang hijrah Muhajirin Okey, Ustaz tanya soalan Ada tak orang yang Dia Muhajirin Dan dia Angsor Ada tak? Dia dua-dua dia Ya yeah? ha. Mananya Menolong pun dia Hijrah pun dia juga. Boleh tak? Is it possible or not? Mustahil ke tak? Ya, yeah? Haji Jamal. Mustahil tak? Ada orang tu dua-dua. Muhajirin pun dia, Ansar pun dia. Boleh ke? Tak tahu dah, start. Boleh, lah Ustaz. Boleh Ustaz sebab Rasulullah kan orang-orang orang Madinah. Oh dia asal orang Madinah tapi Nabi tak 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 duduk di Madinah kan? Ha tapi dia asal lah asal-asal ya. asal Nabi daripada Madinah. Asal mana tu? Mak Nabi ke bapa Nabi? Uh, mak kan. Mak Nabi ya. Mak, mak, mak. Sebenarnya mak Nabi Madinah, bapa Nabi, bukan bapa Nabi lah, datuk Nabi pun Madinah juga. Datuk Nabi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ya. Abdul Muttalib tu memang asal daripada Madinah, <coughs> di Madinah. Ya, ha, tapi dia besar di Mekah, Kemudian anak-anak dia lahir di Mekah lah ya. Ha jadi kalau nak kira Nabi kita tak boleh lah panggil duduk di Madinah kan walaupun asal dia. Ya. Ha, Nabi ni Muhajirin lah orang yang berhijrah. Tetapi sahabat yang boleh dipanggil sebagai Muhajirin dan Ansar dia tuan-tuan. Inilah dia orang dia, Huzaifah ni. Huzaifah. Oh, Pasal dia duduk di dia duduk di Madinah. Ya. Ha dia memang duduk di Madinah. Pasal bapak dia hijrah. Bapak dia yang bawa dia hijrah ke Madinah tu ya ha. sebab mak dia orang Madinah jadi bapak dia nak kahwin dengan mak dia dan dia duduk di Madinah ya ha. jadi dari segi lahir Huzaifah ni lahir di Madinah mana dia dan dia besar di Madinah mana dia orang Ansar lah dia membantu tetapi kalau kita nak panggil dia juga muhajirin Mekah boleh juga Ya, kata para sejarawan boleh sebab bapak dia yang bawa dia hijrah bapak dia lah dan bapak dia Ali yaman ni masuk Islam tapi ada satu kisah sedih bapak Adni Ali yaman ni dia kena bunuh dalam perang Uhud. Ya. Terbunuh dalam perang ni biasa tuan kan, ramai orang mati dalam perang. Tetapi yang sedihnya bapak dia dalam perang Uhud tu bukan orang kafir bunuh, orang Islam bunuh. Orang Islam bunuh dia. Ya, ha. Tapi bukan secara sengaja. Ya, ha. Sebab apa? Ya. Sebab ah ha, itulah tadi bila dalam perang ni kadang-kadang kita kita apa kita panggil ya, bila dah dalam keadaan kelam kabut tu Dah tak perasan mana lawan, mana kawan. Macam perang Uhud kita tahu, kelang kabut. Ya, sebab 70 apa ni sahabat Nabi yang diletakkan sebagai pemanah di atas bukit. Ya, ha, ni kita dah cerita panjang lah. Ya, Dato' Azizul kita cerita panjang lah. Ya, jadi pemanah 70 orang duduk atas bukit. Dan Nabi kata, apa cerita sekalipun. Ya, ha, no matter what happen, jangan turun. 70 ni kena duduk atas tu tetapi macam biasalah tuan-tuan ya manusia tetap manusia bila mereka tengok peperangan seolah-olah dah tamat mereka turun untuk kutip harta 60 orang turun tinggal 10 je atas bukit jadi 10 yang atas bukit tu tak dapat bertahan ya tak dapat sebab serangan hebat daripada siapa kita panggil ya daripada orang-orang musyrikin Mekah yang diketuai oleh siapa Khalid bin Al-Walid yang belum masuk Islam pada masa tu ya ha, dia tak masuk Islam lagi jadi dialah ya, yang kita kata menyerang. Ya, buat counter attack dan bunuh 10 orang atas bukit. Dan bunuh lagi uh, 60 orang di di bawah. Ya, itu ha, total 70 Dan salah seorang yang yang terbunuh ya kerana kena pedang orang Islam ialah bapa Uzaifah tadi. Yang ini Al-Yaman mati dia. Jadi dia salah seorang sahabat yang mati dalam dalam perang perang Uhud ya ha, tu cerita dia jadi panjanglah nak sebut Huszaifah ni panjanglah tapi sebab dah nama dia tu ada jadi sebut sebutlah ya usat simpulkan saja Huszaifah bin Al Yaman beliau adalah setiausaha sulit nabi dan dia menyimpan rahsia tentang tentang database ya senarai nama siapa dia orang munafik ya golongan hipokrit ni namanya disimpan oleh Huszaifah kerana dia seorang yang sangat amanah ya jadi jangan tanya siapa dalam senarai itu. Yang macam Oma tadi, ya Oma tak tanya. Ya, Oma, Oma, Oma punya pertanyaan tu cerdik. Ya, ha. Oma, Oma tak tanya siapa dalam senarai itu. Oma cuma tanya nama aku ada tak? Ya, ha. jadi dia tak pecah rahsia. Dia hanya kata nama awak tak ada, sudahlah. Ya, tak boleh tanya lebih lagi. Ya, ha. jadi maknanya Oma punya kebijaksanaan dia tanya soalan dan memang nama dia tak ada di situ lah. Okey. Jadi Huzaifah bin Al Yaman di riwayat Ini cerita tentang amanah ni. Ya, kita dah baca dua minggu lepas. Kita baca sekali lalu saja. Apa Nabi kata? Ya, Nabi sebut Annal amanah nazalat fi jazri birijal. Jadi amanah ni tuan-tuan. Ya, sebelum Quran turun, amanah ni dah turun dulu. Pasal orang yang nak jaga Quran tu kena orang yang ada amanah. Kalau dia tak ada amanah, dia tak boleh jaga Quran tu ya ha. dia tak akan berlaku jujur dia akan tokok tambah dia akan buang ya ha. dia akan mananya ayat tu panjang dia akan buang tengah-tengah ke ya ha. mungkin yang turun tiga ayat dia letak satu ayat saja mana dia kena orang yang amanah sebab tu penulis wahyu ni tak ramai tuan-tuan ya penulis wahyu ni tidak ramai yang selalu kita sebut namanya sekitar sepuluh orang saja yang tulis wahyu kerana Allah buat Quran ni turun ya kepada satu bangsa Arab yang yang kebanyakannya tak boleh baca, tak boleh menulis. Sengaja Allah buat. Ya, kerana apa tuan-tuan? Kerana apabila ya diturunkan apa ni Taurat kepada orang-orang Yahudi, orang Yahudi tukar Taurat tu. Pasal kebanyakan orang Yahudi boleh baca, boleh tulis. Jadi Allah tidak mahu ya apa ni kesalahan ataupun perkara yang sama berulang balik. Ya, tak mahu pisang berbuah dua kali. Sebab itu bila Allah turunkan Quran kepada masyarakat Arab, Arab ni kebanyakannya tak boleh baca dan menulis pada zaman tu. Ya, ha. Even Allah buat Rasulullah pun tak boleh baca dan menulis peringkat awal, peringkat awal. Kemudian nanti bila Quran tu dah stable, maknanya dah turun 10 tahun, dah 10 tahun turun dah, Allah ya datangkan balik kemahiran membaca dan menulis Rasulullah. Ya, ini sebahagian para ulama bincang panjanglah, ya. Ha. Tapi maknanya asal-asal memang nabi itu tak boleh baca tak boleh menulis ya ha, sebab itu orang tak boleh tuduh nabi yang tulis Quran pasal nabi memang tak boleh tulis ya even isteri-isteri nabi pun sebahagian besarnya tak boleh membaca tak boleh menulis yang boleh membaca menulis Habsah binti Umar. Habsah boleh. Aisyah boleh baca tak boleh tulis. Ya. Mengapa Allah buat begitu? Kerana rahsianya untuk menjaga amanah al-Quran tadi. Okey ya. Jadi balik pada hadis, annal amanata nazalat bahwasanya amanah itu ya diturunkan fi jazri rijal dalam hati manusia Allah yang campakkan benda tu sifat ni Allah yang bagi tuan-tuan Suma. ya summa nazalal quran kemudian turunlah quran fa alimu minal quran ya maka manusia pun mempelajari mengetahui daripada quran wa alimu as sunnah dan mereka mengetahui daripada sunnah. Sunnah tu hadis-hadis Nabi lah. Ya, ha, dia Quran lah dulu. Ya. Jadi nanti bila sahabat tanya pada Nabi, Nabi jawab. Jawapan Nabi tu jadi hadis lah. Ya, ha, jadi asal-asalnya Quran. Orang pun tanya. Apa makna ni? Apa makna ni? Apa makna ni? Nabi pun jawab. Jawapan Nabi tu jadi hadis-hadis Nabi. Ya, perkataan yang Nabi sebut, dia jadi hadis lah. Hadis perkataan. Benda yang Nabi amal, dia jadi, dia jadi apa? hadis juga. Tapi hadis amalan ya yeah. ha. dan benda yang nabi tak buat tapi sahabat buat nabi endorse dia jadi hadis juga ya yeah. tapi hadis takrir dia panggil ya yeah. ha. kita dah belajar dulu tiga benda ya yeah. yang hadis ni kita bagi tiga lah ada hadis qauli perkataan ada hadis amali perbuatan dan ada hadis takriri ya yeah. nabi punya perakuan so tiga lah tuan-tuan ya yeah. kalau tuan-tuan tengok nota lama-lama ada Ya, yeah. ha. sebab apa? Ustaz ingat sebab ustaz yang cakap. Ustaz yang tulis di apa di whiteboard di, di apa ni di surau apa ni Hajah masjidah tu ya. Ha. Jadi kalau orang tanya kita hadis terbahagi tiga. Ada hadis qauli perkataan. Ustaz ulang balik hadis qauli qaul qaul perkataan. Nombor dua, ada hadis perbuatan, hadis amali, amali perbuatan amal. Nombor tiga, ada hadis takriri. Hadis takriri adalah perakuan Nabi. Nabi tak cakap, ya Haji Nazri kan? Ya? Nabi tak cakap, Nabi tak buat, tetapi Nabi perakui. Nabi perakui. Ya. Ha. Jadi itu kita panggil hadis takriri. Tiga lah. Cakap Nabi, kauli, perbuatan Nabi, amali, perakuan Nabi, takriri. Tiga benda. Ya. Ha. Jadi itulah. Hadis tu berkisar pada tiga benda ni. Jadi bila orang tanya Nabi, Nabi pun jawab. Jawapan Nabi tu jadi hadis kauli. Bila apa ni orang tak tanya tapi Nabi buat dia jadi hadis amali. Ya, ha, orang tak tanya Nabi, ya. Ha. tetapi mereka tengok. Ya, ha, mereka tengok. Contohnya Nabi angkat takbir kan. Angkat takbir Nabi tak cakap. Ya, Nabi tak kata apabila kamu angkat takbir hendaklah kamu angkat sampai. Nabi tak cakap. Tapi Nabi buat. Ya, ha, Nabi angkat apa ni nabi punya tangan tu Telapak tangan sampai telinga nabi pun pernah juga angkat sampai bahu kan dan nabi juga pernah angkat separah dada tiga-tiga nabi tunjuk itu hadis amali sebab nabi tunjuk ya ha, nabi tak cakap tapi nabi tunjuk apa ni apa kita panggil ni, ya dalam hadis dalam perkataan hadis perkataan nabi kata solatlah kamu seperti mana kamu ya melihat aku solat itu perkataan ya yang angkat takbir tadi perbuatan ya dan satu lagi tadi hadis sebut tuan-tuan tu, tu, takriri kan perakuan ya apa dia perakuan dia contoh ya ada sahabat yang apa kita panggil nabi tak buat qobliyah maghrib kan nabi tak buat qobliyah maghrib dan nabi pun tak suruh ya ha jadi ada sahabat buat nabi tidak larang maka makna qobliyah maghrib tu boleh buat tetapi afdalnya tak buat kerana kita nak tahu benda tu afdal ke tidak, kita kena tengok. Nabi suruh ke tak? Tak ada. Ya? Nabi buat tak? Tidak juga. Jadi dia jatuh ke peringkat nombor tiga. Dia hadis juga. Dia sunnah juga. Ya? Tetapi berperingkat yang ketiga. Pada peringkat ketiga. Yang ni takriri. Selesailah tuan-tuan. Itulah cerita dia. Ya? Ada soalan? Silakan tuan-tuan. Tiga jadi jangan lupa. Ya? Yang pertama ialah hadis berbentuk perkataan. Dia panggil hadis apa tadi? Perkataan, perkataan auli ah, auli ah, ah, ya yeah. ah nombor dua yang amalan kan amali lah ah, nombor, ah, nombor tiga takriri ah, takriri apa makna takriri tadi berakuan nabi Takkan nabi tak nabi. buat tapi sahabat yang buat dan nabi diam ya yeah? ha ah, nabi tak teguh jadi maksudnya nabi nabi endorse lah tu ya yeah? ah, tetapi melalui melalui diam nabi tu ya yeah? okey selesai jadi kita masuk pada hadis yang panjang pula tuan-tuan Kemudian Rasul menerangkan tentang hilangnya sifat amanah. Jadi tuan-tuan, kalau kita tengok dalam masyarakat sekarang ni, sama ada dalam pemerintahan, dalam parti politik, ya, dalam persatuan, dalam keluarga, dalam mana kalau kalau amanah tu kita tengok, eh, kau tak ada amanah ke? Ya? Jangan pelik tuan-tuan. Sebab memang zaman kita ni, zaman amanah tu payah tuan-tuan. Tak percaya, kita baca hadis ni. Macam mana Nabi buat analogi kepada kepada amanah tu? Susah nak cari orang yang ada amanah. Ya. Yeah? Ha. Kalau ada pun ya, yeah. kalau ada sikit-sikit pun kita dah sanjung dia, kita kata oh hebat dia ni, ya. Yeah? Nabi Nabi sebut pada muka surat 263 tu. Mai kita baca, ya. Yeah? Ceritanya Nabi buat gambaran, Nabi kata yana murajul, ada seorang lelaki yang tidur. Cerita tidur ni. Yana murajul annaumah, ya, yeah? seorang lelaki tidur ya ha, dia tidur betul-betul tidur ya bukan dia tidur-tidur kita kata tidur-tidur ayam bukan ya ha jadi apa ni apa kita panggil ya dia tidur kemudian fatuk badu al amanah masa dia tidur tu Allah cabut sifat amanah Allah cabut sifat amanah masa dia tidur tu, tu. ya ha min qalbihi daripada hatinya ya ustaz terjemahkan satu-satu mana yang boleh ustaz terjemah satu-satu ustaz terjemah ada yang word by word ustaz terjemah word by word yang tak boleh ustaz terjemah secara summary saja ya jadi ada seorang lelaki tidur amanah daripada hati sebab Allah yang turunkan sifat amanah tu jadi kalau nak cabut bila-bila masa sajalah ya fayazulu asaruha maka yang masih tinggal ya bukanlah maknanya amanah tu 100% dicabut dah mana ada lagi ada lagi sikit ya misla al, al wakat ya ha jadi kata kata nabi yang tinggal tu sifat amanah tu ya al-wakat. macam wakad ni apa macam satu titik kecil satu titik kecil je sebab tu kalau ada lah orang yang ada sifat amanah oh tu dah ya kita kata bukan besar mana pun sikit ya sifat amanah dia yang tinggal di kalangan manusia mana umat Muhammad ni sumayana munauma ya kemudian lelaki tadi ya macam dia tersedarlah bila bila amanah tu dicabut macam dia tersedar kemudian dia tidur balik ya macam kita lah kan ya kadang-kadang kita ter terjaga lepas tu tidur balik masa dia tidur balik tu patuh badul amanah Allah cabut lagi sifat amanah yang kecil tadi tu Allah cabut lagi tuan-tuan min qalbihi daripada hatinya fayazun fayazallu maka yang masih tinggal asaruhah, kesan yang masih tinggal baki dia balance dia tuan-tuan yang masih tinggal ya mislam majal ya apa makna majal ni majal ni tuan-tuan macam kaki yang macam gitulah ya Tuan-tuan biasa tak rendam kaki tuan-tuan ya ada terapi kan foot therapy dia panggil jadi kita apa kita panggil ya kita letak dalam besen tu air panas kemudian kita masukkan garam kan ya biasa kalau ustaz apa ni beli di laut mati lah kita pergi ke, ke apa ke laut mati tu dead sea tu kita belilah garam tu garam laut mati tu kita ambil manfaat daripada dia lah ya sebab Allah yang buat ya dan setiap benda yang Allah jadikan ni boleh tak ambil manfaat boleh ya ulama yang mengharamkan pun ada ya tapi ulama yang mengharuskan pun ramai ha, jadi disebabkan ayat dia tadi. Setiap benda yang Allah buat atas muka bumi ini untuk manusia. Ya, ha, bulan, bintang, matahari, pokok semua Allah buat untuk manusia. Jadi boleh ambil manfaat. Kita ambil pandangan yang tersebutlah. Ya. Masalah orang tak nak pakai itu tu terserahlah dia ambil pandangan yang beratlah. Ya. Ha, itu ikut. Mana kalau ada orang bagi kita, kita tak nak pakai, ha, bagi kat kawan-kawan lain yang boleh ambil manfaat. Jadi kita rendam kaki kita. Bila kita rendam kaki kita, apa berlaku tuan-tuan? Apa berlaku pada kulit-kulit yang mati ya? Ha. Sel-sel yang mati pada kaki kita buat -apa? apa apa jadi? Tanya orang perempuanlah, <tis> orang perempuan selalu buat ni, orang lelaki malas buat ni. Ya. Yeah. Haji Jamal pernah buat Haji Jamal. Rendam kaki. Haji Jamal dia pergi spa. Tak ada rendam juga dekat dekat rumah, pakai besin. Pakai besin ya. Lepas kita rendam <tis> tu apa jadi pada sel-sel kulit yang mati tu apa jadi? Macam macam mana? Tak, tak tahu lah pula tapi rasa macam fresh lah Itu kesan dia fresh ni Orang perempuan nak jawab apa Kak Faridah Bila Kak Faridah rendam kaki tadi Bila Kak Masita rendam kaki Apa jadi pada kita punya kaki bawah-bawah ni Apa jadi tanda Dia macam apa Macam uh, macam mana nak kata uh, Dia kembang lah kan ah, dia kembang Kembang tu dia ada benda yang Apa, apa benda tu kita panggil tu Haa uh. Ini Nabi ni Nabi contoh. Tuan-tuan. Oh, lepas ni lepaslah dia, dia, <laughs> dia macam lepas Ah ha, macam mengubah. Dia dia gelembung tau. Dia macam eh. menggelembung. Ha ha ah, ah, ah. Jadi menggelembung tu lah nanti bila kita apa itu kulit yang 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 sel-sel yang mati lah nanti kita yang buang lah. Sel -sel kan. Ha, kita buang lah dia. Ya. Yeah? Ha, jadi dia akan menggelembung. Ya. Yeah? Tapi menggelembung tu tuan-tuan dia tak ada tak ada sesuatu dalam dia tau. Dia menggelembung aja. Bukan ada nanah, bukan ada, tak ada. Ya. Yeah. Dia, dia sebab tujuan kita ialah untuk buang sel-sel mati tu. Sebab apa tuan-tuan? Tuan-tuan tengok dalam sunnah Nabi, Nabi ajar kita sebelum kita tidur, kita kena apa buat pada bantal tu. Kita kena tepuk kebas tepuk bantal. Nah, tepuk bantal, ya, tepuk bantal tu bagi dia apa kita panggil serata balik. Kemudian kita kena kebas dia. Ha, tuan tahu tak macam, apa sebab buat macam Rasulullah buatlah. Memang of course lah. Kita tiru Nabi lah. Tapi tahu tak apa sebab nabi suruh kita buat macam tu? Apa kita kena ya apa ni tepuk-tepuk bantal ni? Baik Batu. kalau ada dead cell semua a um, you know, boleh bersihkan dan kalau ada uh, benda-benda raib pun semua boleh belah lah. Ya, okay. yeah. ha. memang betul kan? Walaupun bahasa tu nampak macam ragut sikit kan, ya yeah, bahasa Baridah tu. Ya, yeah. ha. tapi memang betul. Sebab itu apa ni ajin nazri, ya, yeah, bila nabi suruh kita buat, kita kena buat. Ya, walaupun kita tak tahu dia punya dia punya benefit. Kerana bila Nabi sebut mesti ada benefit. Mesti benda tu beneficial. Ya, antaranya ialah berapa ramai orang tak tepuk bantal. Ya, dia tak tepuk bantal pun. Ya, dia tak dia tak sapu-sapu pun. Dia tak apa kita panggil kebas-kebas pun, kena kebas. Sebab bila sel-sel mati tu ada di situ, ya kita buang. Sebab tu kita kena buang tu kan? Ya, sebab tu kita ada bila kita tidur bantal kan, kita ada sarung bantal dan sarung bantal tu takkan kita tak tukar sampai 2 3 bulan tu kan mesti kita tukar ya ha. ataupun kita letak kita lapiklah sesuatu atas tu dah 2 3 hari ke kita rasa dah apa dah dah macam dah berbau ke apa kita tukarlah ya ha. patutnya macam tu cuba tengok di hotel kan di hotel apa dia buat dia ganti tu kan ya setiap hari tu dia ganti ya sarung bantal tu kerana memang macam tu ya nabi suruh kita buat okey balik pada cerita tadi ya jadi kalau tuan-tuan dan perempuan. especially perempuan. ya Semualah ya Semua apa kita panggil Perempuan especially Yang buat terapi tadi Food terapi tu Ya ha. Bila kita buat tu Dia akan gelembung-gelembung Kita punya kaki tu Ya Ini Nabi buat contoh ni Kajamri Ya Balik pada hadis ni Baris yang ketiga Kajamrin Seperti Barapi Ya ha. Dah roj ala rijlika Macam bila kita Apa kita panggil ya Seolah-olah macam kaki tu kita kita letak dekat api bukan api bara api bila kita letak ya dekat bara api tu apa jadi macam tu lah dia gelembung tapi apa ni sakitlah ya yang ni tak sakit bila kita buat spa tu dia tak sakit tuan-tuan tujuannya adalah untuk membuang sel-sel mati tadi dead cell tadi dead cell tadi ya okey selesai di situ kemudian final fito fatarahu ya muntabiran jadi bila lepas pada ni fana fitah. Na fitah ni melepuhlah. Bila kita pijak kaki kita tu, kita pijak dekat bara api, apa jadi? Melepuh dia. Bila melepuh tu gelembung-gelembung tadi lah. Ya, ha, jadi macam bengkak, ya. Ada kita panggil ni apa? Kita panggil inflammation lah. Inflammation kan? Tonton mesti tahu kan inflammation. Ya, ha, inflammation apa dia? Dalam bahasa Melayu apa dia? Datuk Datuk Osman, inflammation in Malay apa dia? Radang. Ah, radang tuan-tuan. Ya, itu bukan suara Datuk Osman lah. Ya, kita panggil radang. Ya. Okey, tak apa. Datuk Osman tak lepas lagi. Datuk Osman. Radang tu apa, uh, antara apa kita panggil? Antara radang tu apa? Apa kita nampak pada tubuh kita radang. Bila radang tu berlaku, bila inflammation berlaku, yang pertama bengkak tadi kan? Bengkak tu radang lah. Ada tiga lagi. Untuk kita bagi tahu. Kita pergi doktor mesti doktor cakap tuan-tuan. Mustahil tuan-tuan ya. Tuan-tuan panel klinik ya. Ha, mesti mesti tahu punya apa doktor cakap. Selain daripada bengkak tu, apa lagi yang kita kata radang inflammation? Ada yang bengkak. Apa dia? Dia akan Merah. nampak kemerah-merahan. Kemerah ha, kemerah-merahan, redness. Ya, yeah? ha, redness. Lain benda tu apa lagi? Apa ni? Apa lagi Haji Apa lagi? Apa lagi apa Kak Mazidah? Apa lagi? Selain daripada bengkak, bengkak dia tu. lah lepas tu. Ah itu kalau bengkak kan. Nah. Itu yang bila kita tengok aja macam mana kita tahu ni oh ni ada inflammation ni. Ada merah-merah betul ya. Ada danada, apa danada. Tu, tu orang ni? Ya ada. Mungkin ada nanah. Ada nanah, nanah. Ah itu sebenarnya. Tapi kalau kita tengok je selain daripada retina selain daripada yang gelembung-gelembung tadi tu yang ada nanah apa semua dalam tu, apa lagi tuan-tuan? Sakit Ah, danas. sakit. Sakit. Sickness lah sakit. Bila sakit tu tu radang tu. Ada satu lagi tuan-tuan. Ada sakit. Ada merah-merah, ada bengkak-bengkak. Ada satu lagi. Apa dia? Apa Panas. lagi tuan-tuan? Panas tu yang merah-merah tadi lah. Apa lagi tuan-tuan? Satu lagi, satu lagi. Ini bukan cerita Quran hadis ni tuan-tuan. Ini cerita pergi hospital. Ustaz bagi... <laughs> dia bagi... selalu yes kalau bengkak-bengkak tu kan ustaz dia macam boleh uh, bila dia bengkak menggelembung tu dia macam licin berkilat sikit kan betul lah tu tu memang betul lah tu masih ma masuk dalam swelling jadilah kan ah uh. apa tak satu lagi gatal-gatal itchiness -gatal. gatal tu pun inflammation tu tuan Ya. Yeah. Ha. Ni, gatal. ni Dr. Anzarudin bagi tahu. <laughs> ni, ni, eh? Walaupun Ustaz bukan <laughs> medical doctor, Ustaz <laughs> share. Eh? Inflammation ada empat tuan-tuan. Satu, tadi gatal-gatal, Dua, merah-merah, Tiga, sakit-sakit, yang eh. keempat bengkak-bengkak. Ya, yeah? simple yeah? je tuan-tuan. Ya, yeah? ha jadi maknanya apa tadi? Dia ada sickness, apa sakit-sakit, dia ada redness, apa ni, merah-merah, dia ada itchiness, itchiness. Ya, yeah? itchiness gatal-gatal hmm. dan dia ada swelling tadi. Hmm, tentang itulah cerita dia. Nabi nak bagi tahu kalau ya, yeah, kalau kita letak kaki kita pada jamrin ya jamrin ni ya jamrin ni ialah apa ni bat, uh, dia kecil-kecil sebab tu jamrah tu batu sebab saiz dia kecil ya bara api yang kecil-kecil tu kita letak kaki kita atas tu maka apa berlaku tuan-tuan Melepuh dia kamu akan nampak bengkak ya muntabiran dia kata ya walaisa fihi syai'un tetapi yang bengkak ni bukan bengkak sebab sakit tuan-tuan ini gambaran saja dia, dalam je tak ada apa. Macam tadi kan. Bila kita pergi spa tadi. Tuan-tuan rendam kaki tuan-tuan. Ya. tonton yeah. Tuan-tuan ni apa ni. Lama tak pergi spa kot. Ya. Yeah. Ha. Buat sendiri je kat rumah tuan Ya. Yeah. Ha. Ustaz pun dulu rajin buat. Tapi dah tak. Dah tahu apa rajin. Nak kena rajin balik lah. Bila jumpa hadir ni Ustaz kata Allah. Allah nak tegur ni. Allah nak tegur sebab. Dah malas nak rendam kaki. Ya. Yeah. Ha. Apa ni. Apa kita panggil. Garam tu ada tonton Ya. Yeah. Kita beli garam tu. Adah, boleh beli garam ya yeah. ha beli garam tu kita letak rendam kaki air panas especially ya yeah. especially orang yang ada diabetes kan yang ada diabetes ya yeah, sebab dia punya apa kita panggil ya yeah, dah sebahagian tu dah mati tuan-tuan ya yeah. ha. urat saraf dia pun dah dah lama tak di, dah, tak tak disentuh bila dia panaskan balik tu ah ha, tu orang kata orang kampung panggil darah tu berjalan baliklah ya yeah. ha. dan dia pun sedar rupanya masih lagi diperlukan ya yeah. ha dia tu jadi sebab itulah kena rendam kaki selalu tuan-tuan ya. Jadi ustaz pun nasihat pada diri sendirilah supaya buat benda tu. Sebab nabi bagi contoh dalam hadis. Kemudian sambung, summa akhaza hasan pada rajahu ya. Kemudian seolah-olah diambil hasan. Hasan ni ialah macam batu seremban tu. Batu seremban tahu kan? Main batu seremban tu. Batu kecil-kecil tu kan? Ya, ha, itu dia panggil hasan. Ya. Pada rajahu ala rijlihi. Seolah-olah batu tu masuk dalam kaki dia payus bihunnas yatabayaun ya kemudian manusia pun saling berbai'ah bai'ah ni maknanya buat perjanjian kita panggil bai'ah bai'ah ni ialah janji setia antara nabi dengan para sahabat biasanya contoh kita kata macam ada satu kes nanti kita belajar ya dia panggil perjanjian hudaibiyah ya ha, ataupun kita panggil perjanjian bai'atul ah ridwan yang nabi berjanji dengan para sahabat untuk ambil tindakan kerana dengar kata Sayyidina Osman dah kena bunuh. Ya. Tonton Nabi dan para sahabat ya pergi umrah. <coughs> umrah kali pertama. Ya, pada tahun yang ke-6 selepas hijrah. Jadi macam mana Nabi dapat perintah pergi umrah tu? Kerana Nabi bermimpi. Tonton kena ingat, mimpi Nabi adalah wahyu. Ya. Jadi Nabi mimpi melihat baginda memakai ihram dan tawaf di keliling Kaabah. Dan mimpi itu datang beberapa kali sehingga Nabi tahu ini adalah perintah daripada Allah untuk Nabi dan para sahabat buat umrah. Ya, ha, buat umrah. Masa itu belum ada lagi ayat dan ayat apa tentang haji dan umrah belum ada. Jadi dia datang dalam bentuk mimpi dulu. Jadi Nabi pun bagi tahu kepada para sahabat ada 1500 sahabat. Sebagian riwayat kata 1, mereka pergi ke Mekah ya daripada Madinah dah pakai ihram daripada Bir Ali dah pakai ihram masuk ke Mekah masuk melalui Tan'im di Tan'im mereka kena tahan maknanya orang Mekah tak benarkan Nabi buat umrah dia tak bagi sebab Nabi dah hijrah dia kata dia tak ada kena mengena dengan Mekah ya ha, Nabi punya aset kan dah dah dirampas dibekukan dirampas dan mereka sudah di di apa kita panggil digugurkan kewarganegara Mekah mereka tak boleh masuk Mekah dah orang Mekah tak benarkan tuan-tuan. Ya sampai peringkat begitu. Ya. Sebab itu kalau ada orang kata nabi macam pelarian memang betul tuan-tuan. Pasal Quran yang cakap. Nabi kena halau. Ya. Nabi jadi macam pelarian. Dan orang orang Madinah lah yang bantu Nabi itu yang Ansar tadi tu. Yang bantu Nabi tadi sediakan rumah, bagi tanah, ya, bagi tempat pekerjaan dan sebagainya. Okey, ya. Jadi ketika Nabi tak boleh masuk melalui Tan'im, Nabi ditua. Ya? Nabi masuk ikut Hudaibiyah pula. Pasal pintu masuk Mekah kan banyak kan? Pintu masuk Mekah ni bukan Tan'im satu je. Ada Ja'rona, ya? ada Hudaibiyah antaranya. Jadi Nabi nak masuk melalui Hudaibiyah. Bila Nabi nak masuk melalui Hudaibiyah, kena tahan juga. Sehingga akhirnya mereka terpaksa buat perjanjian damai. Ya? Ha. Itu yang Nabi hantar Sayyidina Osman untuk pergi berbincang dengan Abu Sufyan. Sebab Abu Sufyan gubernur Mekah pada masa itu. Ya. Cuba tengok Nabi punya strategi. Patutnya Nabi hantar Omar. Asal-asalnya Omar yang nak kena hantar. Ya, pasal Omar ni tegas. Ya, Omar ni bengis nampak. Ya, Omar kata jangan hantar aku ya Rasulullah. Omar lawan Nabi. Ya, ha. bukan lawan tu kerana dia tak setuju. Ya, dia tak suka bukan? kerana dia melihat ya kalau dia yang pergi susahlah nak bincang dengan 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 apa ni Muawiyah dengan Abu Sufyan ya sebab Umar daripada kabilah lain dia Quraisy juga dia kabilah Adi ya manakala Abu Sufyan daripada daripada Umayyah maka Umar cadang Umar kata jangan hantar aku ya Rasulullah hantar Osman ha, itu yang Osman pergi tuan-tuan bila Osman pergi sebab Osman Bani Umayyah juga bila Osman pergi, dengar cerita kata Osman kena bunuh. Bila Osman kena bunuh, tak, Osman tak kena bunuh. Dengar cerita, dah viral lah masa tu. Maka Nabi pun buat perjanjian damai. dengan Buat perjanjian tak setia dengan para sahabat. Bayang ah tadi. Ya, sahabat semua berjanji untuk ambil tindakan membalas ya, kematian Sayyidina Osman tu. Nah, itulah ya, satu bayang ah. Bayi ah tu Allah reda. Semua yang terlibat dalam bayang ah tu Allah ampunkan dosa tuan-tuan. Bukan main-main tuan-tuan. Sebab tu dia panggil bai'ah tu bai'ah ridwan. Ridwan tu maknanya Allah redoh. tuan kena catat yang tu. Bai'ah ar-ridwan. Bai'ah maknanya janji setia, berjanjian setia. Ar-ridwan. Ridwan tu apa? Yang Allah redoh. Berapa ramai tadi terlibat tuan-tuan? Ada dua riwayat kan? Berapa orang yang terlibat tadi? Seribu? Lima ratus. Satu lagi riwayat kata? 1400. 1400. Ada dua riwayat. Satu kata 1400, satu kata 1500. Hmm. Semua yang terlibat tu Allah ampun dosa. Allah ampun dosa oh, tu, Allah. Kan? Dosa kecil, dosa besar, dosa habis semua Allah ampun. Sebab itu siapa yang tak pergi umrah tahun tu menyesal tak sudah tuan-tuan. Sebab Allah ampun dosa. Ya, Allah bagi satu pengampunan secara blanket tuan-tuan. Tu. Ampun dosa semua. Ya, memang. Ya, siapa tak begitu menyesal ya ha. sebab Allah ampunkan 1500 orang tau bukan 15 orang ya ha. macam nabi nabi maksum ya ni sahabat-sahabat lain habis semua Allah ampun dosa bukan Abu Bakar Umar Osman, Ali saja habis semua ya sebab itu dia panggil bai'ah bai'ah tu makna janji setia jadi sama dengan kes ni contoh ingat balik tadi lelaki yang tidur ya masa masa dia tidur Allah cabut amanah tu Ya, kemudian dia macam terjaga, dia tidur balik, Allah cabut lagi. Yang tinggal apa tuan-tuan? Macam titik hitam. Titik hitam tu pun masih besar lagi. Dia cabut lagi. Yang tinggal macam macam tadi, ya. Ha, macam kaki yang dipanaskan. Ya, yang keluar dia punya gelembung-gelembung tadi tu. Tak tak tahulah in English apa dia panggil, tapi itulah inflammation lah. Ya, ha, bahasa bahasa kampung tak tahu lah apa istilah dia. Ya, kalau ada medical doctor boleh jawablah, ya. Ha. Jadi apa ni apa kita panggil ya. Lepas tu apa berlaku? Dalam gelembung tu tak ada apa? Kosong. Ya. Tak ada apa-apa ya. Nabi sebut walaysa fihi shayun. Di dalam gelembung itu tidak ada apa-apa. Macam tadilah macam kita rendam kaki untuk spa tadi. Ya, bila kita keluar daripada air panas tu nampak gelembung-gelembung. Ya, hmm. ha, itu yang kita boleh kita boleh apa kita panggil ni ya? kita boleh kupas dia. Ya, dia mengelupas nanti. Dan eloklah sihatlah kaki kita merah aja lepas tu kan ya yeah. ha. sel-sel yang mati tu ya yeah. nabi cerita dah tuan-tuan dalam hadis ya yeah. kemudian la yakadu ahadun yuaddil amanah ha, jadi orang pun berbaiat ah. baiat ah dengan siapa dengan seorang lelaki yang orang kata dia ada sifat amanah ya yeah. orang berkata oh dia ni baguslah amanah lah kita bagi dia jaga sesuatu dia boleh jaga ya yeah. hatta yuqal sehingga dikatakan inna fi fi bani fulan rajulan aminan Ya sesungguhnya dalam satu kabilah ni ada seorang lelaki yang Aminan. Amin. Amin tu makna amanah. Sebab tu Nabi dipanggil Al Amin. Sebab Nabi ni pemegang amanah tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak orang Mekah kalau dia nak dia nak pergi bermusafir, dia akan jumpa Nabi, dia akan minta Nabi tolong jaga barang-barang kemas dia. Nabi ni tukang jaga barang kemas tuan-tuan, barang kemas, duit dinar dia, apa sajalah barang-barang yang berharga dia minta Nabi tolong jaga. Pasal apa dia minta Nabi tolong jaga? kerana dia percaya nabi ni amin nabi ni amanah ya yeah? ha jadi orang amanah ni kita panggil trusted kan in english kita panggil trusted sebab itu sebab nabi tu trusted ya yeah? nabi was a trusted person orang lantik nabi sebagai trustee pasal nabi tu trusted ya yeah? ha. sebab tu nabi dipanggil al amin al amin tu bukan makna amanah saja nama pemegang amanah tuan-tuan ya ha, macam kita lah kita ada yayasan ya mungkin katalah Haji Matsyah dia punya family ada koperasi ke ada persatuan keluarga let's say lah ya ha. kemudian kita lantik apa ni apa kita panggil salah, salah seorang tu jadi dia punya pemegang amanah ataupun lantiklah 3 4 orang jadi pemegang amanah ya ha kita panggil kalau syarikat lembaga pemegang amanah lah board of trustees dipanggil kan jadi board of trustees tu mesti orang yang trusted takkan kita bagi penyangak tuan-tuan. Takkan bagi pencuri pegang habis. Habislah tuan-tuan, ya. Lembaga apa kita panggil? Lembaga Lembaga Tabung Haji bagi orang yang bagi orang yang penyangak. Habislah duit tuan-tuan. Lembaga duit. tentera bagi dia. Habislah tuan-tuan. Bagi contoh, ya. Ha. Tuan-tuan jangan jangan apa ni salah salah sangat. Ni bagi contoh sebab Nabi dah bagi tahu dah. Jadi sebab tu orang Quraisy dia tak percaya Nabi tu Nabi, ya. Dia tak percaya Nabi itu Rasul. Dia kata Nabi ini bohong. Kononnya dapat wahyu daripada langit lah. Dia ketawakan Nabi. Tapi bila dia nak keluar negeri, dia akan bagi Nabi jaga. Kan pelik tu tuan-tuan. This is a double standard tuan-tuan. Ini double standard. Ya. Yeah. Pasal Nabi cakap, dia tak percaya. Dia kata Nabi pun bohong, Nabi penyangak, Nabi ni nak tu nak ni. Tiba-tiba bila dia nak keluar negeri, dia minta Nabi jaga. Apa punya manusia macam ni tuan-tuan. Ya. Yeah. Ha, cuba tuan-tuan bayangkan. Okey ya. Jadi lelaki tadi dikata seorang amin hatta yuqal lirajul ma ajladahu. Jadi orang pun kata, "Oi, hebatlah dia ni." Ya. Ha. Maksudnya oh, dia ni hebat, dia ni dia ni berakal, dia ni bijak semua sebagainya. Tapi kata Nabi, "Wa ma fi qalbihi." Itu baris yang terakhir muka surat 263. "Wa ma fi qalbihi misqalu habbatin ya min khardalin min iman." Sebenarnya kata Nabi Orang yang dilantik sebagai pemegang amanah tadi tuan-tuan Sikit iman pun tak ada dalam hati dia Ya Allahuakbar tuan-tuan Susah tuan-tuan Ya ha. Sebab tu kita tengok Ya Tuan-tuan jangan pelik lah Kalau bagi jawatan bersama seseorang Ya Bukannya Dia Patutnya tu amanah Apa dia buat tuan-tuan Dia kebahnya untuk diri dia tuan-tuan Dan ni berlaku di seluruh dunia Di negara Melayu ke Negara Arab ke Negara orang putih ke Lebih kurang je tuan-tuan Ya ha. Sampai peringkat begitu Okey ya selesai ya itulah cerita dia. Mari kita baca di bawah. Tak, tuan-tuan ada soalan apa-apa tak tadi? Ya, ustaz dah bagi contoh dan contoh ustaz tu ustaz ambil daripada hadis Nabi ni. Ya. Seorang lelaki tidur, ya, tak sebut tidur malam ke tidur siang tak sebut. Ya, ha, tapi tidur genyaklah. Kemudian dia terjaga kerana kerana amanah tu telah di di apa dicabut daripada dada dia. Dia tidur balik, cabut lagi tuan-tuan, ya. Ha jadi masa mula-mula cabut yang tinggal tu sebesar titik hitam. Kemudian sekali lagi, ya, macam tadi itulah, ya, macam apa kita panggil gelembung-gelembung tu, inflammation yang ada pada kaki tadi. Seolah-olah kaki itu di apa? Kaki itu dipanaskan dengan bara api. Kita pijak bara api itu apa jadi gelembung lah, tuan-tuan. Tapi kalau kita pijak bara api, gelembung tu dalam dia ada nanah kan? Ada nanah, ya, ada air bisa dan sebagainya. Ya, danur dipanggil. Ya, tapi kalau yang ini dalam tu kosong. Ya. Ha. Sebab apa? Sebab yang apa ni kosong ni sebab dia bukannya sebab sakit. Kalau kita letak pada bara api sakit. Tapi ini seolah-olah macam kita rendam dalam spa tadi, dalam air panas tadi yang ada apa? Yang ada garam tadi kan? Garam laut mati tadi. Ha jadi tujuan dia untuk buanglah benda-benda tu tuan-tuan, ya. Jadi sifat amanah tu macam tu tuan-tuan. Allah dah kikis, Allah dah habiskan, tak ada dah tuan-tuan. Tinggal sikit aja sifat amanah tu. Kalau ada orang ada sifat amanah sikit tu pun, itu pun orang ramai dah puji dia. Oh baguslah dia ni, baguslah hebatlah dia ni macam tulah ya. Jadi akhirnya Nabi kata apa? Sebenarnya wa ma fi qalbihi tidak ada dalam hati manusia tadi misqal habatin min khardalin. Tidak ada sebesar sebesar apa kita panggil sawi. Khardal ni sawi. Kalau dulu pakai sawi lah tuan-tuan. Mana ada orang faham atom ni orang tak tahu lagi. Ya, min iman sebesar sawi pun tak ada dia punya iman dalam hati dia ini dengar takut tuan-tuan kita nak bagi ya ha. sebab tu orang nak hantar cucu pergi nursery pun kadang-kadang takut tuan-tuan tu. ya ha. nak hantar pergi daycare center kan ya takut sebab apa sebab takut banyak kes tuan-tuan tu. ya kita hantar kita bagi susu apa semua sebagainya ya bukan dia pakainya dia baginya ubat tidur pada baby tadi dia bagi ubat tidur, apa jadi pada baby tu? Tidur je sepanjang hari. Ya. Ha. Jadi nanti mak dia balik petang pukul 5 ambil. Ya. Ha, masa tu budak tu dah segar sikit. Malam tak boleh tidur budak tu sebab dia dah dia dah tidur siang dah. Ya. Ha, jadi malam tu ganggu dah kan? bergaduh mak ayah, cerai tuan-tuan. Ya. Ha. sebab apa? Sebab tadilah, ya. Jadi orang pun tak percaya. Berapa banyak kes kat Malaysia kita yang budak mati kan? Baby mati ada kes tu. yang seorang penjaga rumah apa ni, nursery tadi. Lepas tu dia sorokkan jenazah budak tu dalam peti sejuk. Ya, ha, benda ni banyak berlaku tuan Jadi orang dah takut dah, ya. Ha, orang dah takut. Ya. Lepas tu kita tengok apa ni, apa kita panggil, ya. Datuk nenek lah yang kena jaga cucu macam tuan-tuan lah, ya. Ha, kan kena jaga cucu juga, ustaz pun kena jaga juga. Ya, ha, bukan ustaz lah, isteri ustaz lah, cikgu lah yang kena jaga. Ya. Ha. Jadi itulah ceritanya tuan-tuan. Sifat amanah tu semakin hilang, susah nak cari. Ya, orang dah takut dah ya ha nak masuk investment ke nak masuk apa semua takut macam-macam tu tuan ya masa nak mula-mula minta investment tu bukan main bukan main manis lagi mulut dia tuan-tuan lepas tu dah diam ya ha kita tanya balik bila ni kata dividen nak bagi abuk abuk pun tak ada tuan-tuan pelaburan kita pun hangus ya ha. sebab amanah tu sudah tidak ada ya jika kita ingin membahas masalah amanah ni lebih mendalam Terlebih dahulu kita mesti tahu apa makna amanah tu. Ya, apa makna amanah tu? Ustaz tanya tuan-tuan. Tuan-tuan tuan-tuan mesti buka akaun dekat bank kan? Ya, ha. Tuan-tuan mesti buka akaun dekat bank. Biasa kita buka akaun dekat bank ni buka akaun apa? Apa tuan-tuan? Apa akaun yang biasa kita buka apa? Kak Jamilah. Apa akaun kita buka dekat bank? Ha, cuba Islamik. Yalah, Islamic tu jenis dia lah. Apa? What kind of Islamic account that you open? Saving, the... Saving. Apa dia? Simpanan tu. Ha, yalah, in English apa kita panggil? Saving account. Okay, saving lah kan. Ya, ha, Tapi, kalau tuan-tuan pergi Islamic bank, ya, apa ni, bank Islam ke bank, Maybank sebagai so contoh. Maybank lah senang. Ya. Saving account tu, tuan-tuan, dia panggil apa? Apa dia tu? Al-Wadiah. Ha, dia panggil Al-Wadiah. Ain tau, Ain, Ain. Ain orang dah sebut wadiah wadiah kan bukan wadiah <San> <San> tak apa <San> <berani? San> tak paling kurang nak Osman try dapat pahala dah tuan-tuan salah tu tak apa ya salah tu biasa tuan-tuan dia kalau betul tu luar biasa tuan-tuan salah tu biasa tuan-tuan ya kalau betul tu kita kata oh memang hebatlah ya ha. wadiah wow dalia wow dal ya ain tak marbutah wadi'ah wadi'ah tu adalah saving account tuan-tuan tahu tak in arabic apa makna wadi'ah tu wadi'ah tu maknanya apa tuan-tuan ya yeah? account amanah tuan tuan tahu mana tu account mana ya yeah? ha dia bukan current account bukan dia wadi'ah account ya yeah? dia bukan investment account bukan sebab apa tuan-tuan sebab kalau di investment account boleh tak tuan-tuan masuk hari ni 30000 Uh, pagi petang tu tuan-tuan nak keluarkan boleh tak? Investment mana, ke mana boleh tuan-tuan? Ya, tuan-tuan tuan-tuan yeah? apa -tuan, tuan -tuan kebanyakkan tuan-tuan yang kerja bank kan mesti tahu. Ya yeah? boleh betulkan ustaz kalau ustaz salah. Konsep dia sangat simple je Sebab apa kita panggil apa ni account amanah tadi ya, yeah? saving account ataupun wadiah account. Sebab anytime kita masuk dan kita nak keluarkan boleh. Sebab bank hanya jadi pemegang amanah saja. Betul tak tuan-tuan? Betul. Betul. Yeah. Bank hanya jadi pemegang amanah saja. Anytime kita nak keluarkan, cuma dia bagilah. Dia kata, kalau nak keluarkan duit, paling kurang kena ada berapa. Supaya akaun tu tak ditutup, ada berapa ringgit dalam akaun tu? RM10. Ya, RM10 tu kan. Kalau kurang daripada RM10, dia tutup dalam akaun tu tu kan. Ha, jadi itu sajalah. Dia boleh kata. Ya, yeah? ha. Tapi maknanya kalau kita nak tutup boleh, nak keluarkan boleh. Sebab tu dia dipanggil akaun amanah. Nabi tu macam tu lah kerja Nabi. Nabi pegang amanah dan Nabi boleh tak pakai amanah tu untuk buat benda lain. Macam contoh, ya, orang bagi kita tolong jaga kereta, contohlah kawan kita dia nak pergi overseas 2 2 minggu. Ni sebelum Covid dululah tuan-tuan. Dia kata apa ni, Haji Jamal, please take care of my car dia kata. Ha, tolong jaga. Tolong jaga bukan tolong pakai tuan-tuan. Ya, tolong jaga saja. Lepas tu silap Haji Jamal juga. Pasal apa Haji Jamal tak tanya? Dia kata dia kata apa kita panggil bro. Kalau kalau ai pakai apa ni pusing-pusing pusing-pusing satu Malaysia boleh ke? Eh dia kata no hal, you pakailah ya. Yeah. Ai pun pergi dua minggu tak ada hal. You pakailah. Silap Haji Jamal tak tanya. Haji Jamal tak tanya memang daripada mula kereta tu datang sampai ke sudah duduk situ jelah tuan-tuan. Ya. Yeah? Ha. Jadi maksudnya amanah tu kita tak boleh pakai. Sebab tu bukan hak kita, tuan-tuan. Ya, kita hanya urus saja. Ya, ha. macam penjaga harta anak yatim. Betul tak? Apa apa jadi masalah kan? Apa ni? Ada harta anak yatim, budak-budak tu under age. Bila budak-budak tu under age, ya, ha. nanti dia akan lantik satu manager lah, pengurus. Pengurus tu biasa dari family dia lah bapa saudara ke ya apa ni siapa-siapalah yang ada hubungan eh ya, dengan dengan budak tadi ya dan bapa saudara tu boleh tak pakai duit tu untuk untuk bisnes dia? tak boleh tuan dia boleh manage saja ya dia boleh tolong laburkan ya dia boleh tolong apa kita panggil masukkan dalam mana-mana account lah ya amanah account lah boleh ya tapi untuk dia pakai untuk diri dia tawalah tuan-tuan tak boleh ya itu cerita dia jadi sebab itulah nabi ni seorang yang sangat amanah. Orang percaya dengan nabi, tuan-tuan. Jadi orang yang tak masuk Islam tu sebenarnya bukan dia tak percaya dengan nabi. Sebenarnya dia dia apa? Dia sombong, dia takabur, dia bongkak sebab dia rasa nabi tu budak kecil, tuan-tuan. Nabi tu budak kecil bagi dia. Tuan-tuan tahu tak? Abu Lahab dengan nabi ni beza 21 tahun. Tuan-tuan kena catat yang tu. Ya. Yeah? Abu Lahab, tuan-tuan, 21 tahun older than Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia anggap nabi ni macam budak-budak aje, -budak tuan-tuan. Ya, yeah? dia anggap nabi macam budak-budak. Sebab apa? Sebab dia 21 tahun lebih tua daripada nabi. Masa nabi dapat wahyu, umur 40 kan. Berapa umur Abu Lahab masa tu? 61, tuan-tuan. Ya. Yeah? Orang umur 61 nak dengar tak cakap orang oh, umur 40? Tak dengar dia, tuan-tuan. Payah nak dengar. Ya, yeah. payah nak dengar tuan-tuan. Tuan boleh dengar ustaz cakap ni pasal ni ustaz tuan-tuan. Tuan-tuan dah lantik sebagai dia punya guru dia. Sebab tu tuan-tuan dengar. Yeah. Ya. Kalaulah ada mana-mana tak tahu daripada hujung dunia datang, dia cakap kita di tak percaya dia, dia tuan-tuan. Ya. Yeah. Ha. Sebab apa? Ya, yeah. sebab macam tadi lah. Pasal Abu Lahab tu 21 tahun lagi tua pada Nabi. Abu Lahab 21 tahun. Abu Jahan Abu Jahal 15 tahun lagi tua pada Nabi. 15 tahun. Abu Jahal. Abu Sufyan 10 tahun tu pada Nabi tuan-tuan. Ustaz dah bagi tiga contoh dah. Abu siapa tadi? Abu Lahab 21 tahun older. Ya. Yeah. Abu Jahal 15 tahun older. Abu Sufyan ya, yeah. ni semua yang yang taiko-taiko punya ni. Yang hardcore-hardcore tuan-tuan. Abu Sufyan 10 tahun older. Ya. Yeah. Ha. 10 tahun older. Jadi mereka ni tuan-tuan, mau dengar cakap Nabi. Tak mau tuan-tuan. Tak mau dengar cakap Nabi. Ya. Yeah. Yang mau dengar cakap Nabi tu siapa dia tuan-tuan? Ya. Yeah. Ha. Yang ambil Nabi sebagai anak angkat. Siapa yang ambil ambil Nabi sebagai anak angkat? Datuk Osman. Siapa ambil Nabi sebagai anak angkat? Siapa? Abu mana yang ambil Nabi sebagai anak angkat? Abu Jahal bukan? Ya, yeah. dan Tan Sri. Abu siapa ambil Nabi sebagai angkat? Muttalib. Ya Abu Talib. Abu Talib. Ya, ha. Jadi apa ni? Pasal apa Abu Abu Lahab tak ambil Nabi sebagai angkat, ya? Ha, pasal pasal dia tak ada sifat amanah, tuan-tuan. Abdul Muttalib datuk Nabi, masa dia nak meninggal, dia dah pick and choose. Siapa tuan-tuan? Abu Abu Talib sebagai bapa angkat Nabi. Dia dah cakap dah. Jaga Muhammad ni. Ya dan kebetulan memang Abu Talib paling tua. Abu Talib okey Ustaz belum bagi tahu tadi kan. Abu Abu apa? Abu Sufyan tua 10 tahun pada Nabi, 10 years older. Abu Jahal 15 years older. Abu Lahab tadi berapa? 21 years. 21, 21 1 years. years. Okey Ustaz bagi tahu lagi seorang lagi. Abu Talib, Abu Talib 30 years. 30 years older than Rasulullah. Ya. Okay. Abu Jahal 10 tahun ya. Eh? Abu Jahal kan 10 tahun Abu Sufyan. Oh, Abu Jahal tadi. Abu Jahal 21. Itu Abu Jahal. Abu Jahal. Itu, itu, Abu Lahab 21. 15. 15. 15. 15. Hmm. Ha. Tonton so, ikut senarai. Ustaz bagi dah senarai tu. Ya. Yeah. Ha. Mula daripada atas sekali. Yang paling tua ialah Abu Talib. Abu Talib 30 tahun older. Nombor 2 Abu Abu Lahab. 21 tahun older. Nombor 3 Abu Jahal. 15 years older nombor empat, barulah Abu Sufyan. Ya, Abu Sufyan, Abu Sufyan 10 tahun older. Ya, Sebab tu Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib, mereka ni anggap Nabi tu macam budak-budak aja, tuan-tuan. Ya, macam anak dia sendiri. Pasal beza umur jauh, tuan-tuan. Ya. Ibu nanti tuan-tuan tengok Abu Sufyan jadi bapa mentua Nabi. Sebab Nabi kahwin dengan dengan Ramlah. Ramlah tu anak Abu Sufyan. Ya, yeah. ha. salah seorang daripada mereka ni adalah bapa mertua Nabi. Siapa dia? Abu Abu Sufyan. Masuk Islam dia. Alhamdulillah dia masuk Islam. Ya, yeah. Abu Jahal mati dalam perang Badar. Abu Lahab mati luar perang, tak pergi perang tapi mati terkejut. Ya, yeah. ha. Nombor tiga Abu Talib. Abu Talib pun tak dia anak dia kahwin dengan Nabi. Ya, yeah. ha. tapi dia adalah bapa, bapa saudara dan at the same time dia jadi bapa angkat Nabi. Ya. Yeah ketika Abu Lah ketika Abu Talib ambil Nabi sebagai anak angkat, tuan-tuan, ketika dia ambil Nabi sebagai anak angkat, umur dia dah 38 tahun. Abu Talib tadi, ya. Yeah, masa dia ambil Nabi jadi anak angkat, umur dia 38 tahun. Berapa umur Nabi, tuan-tuan? 8 tahun. 8 tahun. Ya. Yeah? Ha, mana sabah tak? Budak 8 tahun diambil sebagai anak angkat oleh orang yang umur 38 tahun. Mana sabah? Yeah? Ya, sangat mana sabah. Saya bagi satu lagi maklumat tuan-tuan, ya. Yeah. Ketika Abu Talib, ya, yeah, anak dia ramai, jadi Nabi nak tolong dia, Nabi nak balas jasa dia. Nabi ambil salah seorang daripada anak Abu Talib tu sebagai anak angkat Nabi kan? Siapa yang Nabi ambil sebagai anak angkat tu tuan-tuan, Datuk -tuan, Osman? Ali. Ali, ya. Yeah. Berapa umur Ali masa Nabi ambil sebagai anak angkat? Sama tuan-tuan. 8 tahun. 8 tahun. Ketika Nabi umur 8 tahun, Abu Talib ambil Nabi sebagai anak angkat. Ketika Ali umur 8 tahun, Nabi ambil Ali sebagai anak angkat. Tadi tuan-tuan, ketika Abu Talib ambil Nabi sebagai anak angkat, umur Nabi 8 kan? Umur Abu Talib of course 38 lah. Masa Ali umur 8 tahun, berapa agaknya umur Rasulullah tuan-tuan? 30. Ha, jawapannya sama, 38 tahun juga. 38. Beza 30 tahun. Ya, yeah. ha. jadi mana kalau dah beza 30 tahun, maknanya Ali umur 8 tahun, Nabi umur 38. 2 tahun sebelum Nabi jadi rasul. Cuba tuan-tuan tengok, ini bukan bukan kita yang atur tuan-tuan. Ya, yeah, bukan ustaz yang atur. Ustaz atur lah betul lah, tapi semua tu Allah dah tetapkan. Ya, yeah. ha. cuma ustaz apa ni arrange dia supaya kita senang faham. Itu saja tuan-tuan. Ya, yeah. ha. Ustaz jadi di di yeah. arranger saja. Orang yang ya yeah, tak nak jadi avenger tak boleh tuan-tuan, jadi arranger. Ya. Yeah. Ha. Atur dia supaya tuan-tuan boleh faham. Ya. Yeah. Apa cerita dia tadi? Ceritanya ialah Abu Talib paling tua. 30 tahun lebih tua daripada Nabi. Abu apa? Abu Talib apa ni? Abu Lahab 21 tahun. Sebab tu Abu Lahab tak respect dengan Nabi tu kan? Ya. Yeah. Dia tak respect dengan Nabi bila Nabi bawa wahyu. Tapi sebelum tu sebab apa? Sebab dia dia sayang Nabi, betul. Dia memang sayang Nabi. Kalau tidak masakan apa ni Abu Lahab pergi pinang dua anak Nabi, Ruqayyah dengan Ummu Kulsum apa ni Abu Lahab pinang. Pasal apa sebab? Pasal Nabi tu ya, yeah, isteri dia orang kaya. Khadijah paling kaya di Mekah. Ya. Yeah. dan Abu Lahab dia bangga kerana ada anak saudara macam Nabi tu. Ya. Yeah. Tapi dia respect tak? Oh, respect tu tak ada tuan Sebab tu nanti bila Nabi bawa wahyu, dia tak respect Nabi sampai kesudah tak beriman. Ya, ha, tu cerita dia tuan -tuan. Baru kita tuan-tuan nampak, oh pasal itulah. lah. Pasal mak maknanya dari segi umur pun mereka ni tua sangat. Jauh beza tuan-tuan, 21 tahun. Nabi dapat wahyu umur 40, ya. Masa Nabi umur 40 tu, dah tentulah Abu Lahab umur 61. Ya, Nombor 61 dah umur Abu Lahab. Abu Talib umur 70 dah. Ya, ha. Sebab apa? Sebab tadilah kita dah bagi tahu kan. Okey tuan-tuan, ada soalan apa-apa tentang umur tadi? Supaya tuan-tuan dapat gambaran Mengapa mereka ni tak respect Nabi? Sebab mereka anggap Nabi ni macam budak-budak. Macam anak dia sendiri. Ya, ha, tu cerita dia. Ada soalan? Silakan. Ada apa nak tanya? Kak, apa? Ustaz, saya ada dua soalan. Okey, soalan pertama. Abu Lahab meninggal umur dia berapa? soalan Abu kedua, okay. yang baik ah tu tadi kan? Hmm. Maknanya si 500 tu pun dijamin masuk syurga lah. Betul. Semua. Sebab Nabi sebut dalam hadis, semua yang terlibat dalam bayatul akabah tu Allah ampun dosa dia. Itu dalam hadis Nabi. Ya, ha. Dia tak akan masuk neraka. Ya, Dalam hadis dia sebut, Lain ya dekulana. Tidak akan masuk neraka. Maknanya, sehari pun tak akan masuk neraka. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Allah ampun dosa. Ya, Sebab apa kita nanti boleh masuk syurga? Kerana Allah dah ampun dosa. Orang yang Allah tak ampun dosa, dia akan masuk neraka kejap. Kejap tu bukan dua hari tuan-tuan dan kalau dua hari pun sama dengan 2000 tahun sebab satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia ya ha itu cerita di, di langit bukan di akhiratlah di langit saja satu hari di langit satu hari di langit sama dengan 1000 tahun, di, tahun dunia. di dunia masya-Allah hmm nanti tuan-tuan tanya kan ada hujah dia ada hujah dia hujahnya ialah pada surah sajedah setiap pagi jumaat kita baca ayat lima ya Allah buat apa ni nisbah dunia dengan dunia ni dengan dengan langit tu ya sebab tuan-tuan kena ingat syurga tu kat langit ya sebab masa nabi naik ke langit nabi jumpa syurga kat mana tuan-tuan di atas langit yang ketujuh itu dalam hadis sahih bukhari tuan-tuan kalau tuan-tuan tak perasan usat bagi tahu ya ketika nabi naik ke langit untuk israk dan mikraj ya naik ke langit tu mikraj Nabi naik langit, langit pertama, kedua sampai ke tujuh. Langit ketujuh tu Nabi Ibrahim duduk kat situ. Lepas pada langit ketujuh tu, ya, ada apa? Ada tempat tawaf malaikat. Ya, ha, nama dia ialah apa? Baitul Ma'mur. Ya, tempat malaikat apa ni tawaf. Lepas tu Nabi tengok apa? Nabi tengok syurga tu tuan Ya, ha, Nabi tengok syurga. Ya, Jannatul Ma'wa Nabi tengok. Ya, ha, Jannatul Ma'wa tu adalah salah satu daripada syurga. Di mana syurga tu berada? Di atas langit yang ketujuh. Ya, ha di atas dan bukan di bawah. Ya, ha tu cerita ni. Jamatul di langit yang ketujuh. Tapi yeah. dia level berapa, Ustaz? Tak tahu. Dalam hadis tak sebut. Tahu. Oh. So kita dia tak bukan tahu. Dia. Maknanya kalau yang serdas tu lebih tinggi pada Jamatul ah oh. uh, kan? dan, dan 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 tak tunjuk, ya. Ha maknanya dalam hadis tak sebut. Apa ni? Firdaus kita tahu yang terbaik. Eh, Dan tentu yang terbaik itu yang paling tinggi tapi di mana tak tahu. Tak tahu. Ya, dalam hadis hanya sebut Jannatul Ma'wah berada di atas langit ketujuh, ya. Sama ada satu level ataupun di atas langit ketujuh. Sebab bila Nabi jumpa Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim duduk di langit ketujuh. Hmm. Lepas tu, ya, ha. mungkin level yang sama. Kita tak tahu sebab hadis tak sebut. Tapi yang pasti selepas langit ketujuh Okey soalan tadi ya yeah? soalan Linda tadi. Yang pertama soalan dia pada usia berapa Abu Lahab meninggal? Kita tahu Abu Lahab meninggal selepas berakhirnya perang Badar. Ya. Yeah. Perang Badar berlaku tahun kedua Hijrah. Ya. Ha. Okey, masa Hijrah berapa umur Abu Lahab? Tanya kat Linda. Masa Hijrah berapa umur Abu Lahab? 61. Mana boleh? Umur Nabi saya tahulah. Semua Abu Lahab tak tahu. Apa eh, tak, Macam Rahab tak tahu? Abu Lahab 21 years older. 81. Abu, Abu Lahab 21 tahun lebih tua daripada Nabi. Jadi masa hijrah 721. berapa umur? Okey tak apa. Masa hijrah, masa hijrah. Masa hijrah berapa usia uh, Nabi Linda? 53. Okey eh, 53 campur 21 berapa? 24. 24. 74. 74. 74. 74 tahun masa hijrah Nabi. Ya, yeah, of course lah Abu Lahab tak hijrah tapi umur dia masa Nabi hijrah tu. Orang Badar berlaku 2 tahun lepas tu. Berapa umur Abu Lahab ketika mati tuan tuan? 76. 76 lah. tu jawapan dia tuan Kalau tak 76 solid pun mana 75 menghala ke 76. Sebab kita kita tak boleh nak kira tarikh dia secara pasti. Tapi maknanya tu lah 75 nak bawa ke 76. Ya, yeah? paling tinggi umur dia 76. Paling muda 75. Jadi maksudnya tua lah bukan muda sangat. Soalan kedua tadi apa Linda? dah jawab dah dua-dua. Tapi satu lagi ustaz nak tanya, yang apa kedua beza pun, tak tak ingat. Dua-dua no, tadi apa soalan dia? Kenapa Abu Lahab meninggal? Dah jawab Abu Lahab meninggal. dua-dua ha, dah jawab dah. Yang satu lagi apa soalan tadi? Eh uh, ni uh, apa nama uh, 1500 tu dijamin masuk syurga. Okey okey. Ya, terima kasih. Soalan ketiga tadi apa? Uh, apa beza kalau yang 10 sahabat yang dijamin masuk syurga tu macam diwar-warkan kan? Betul. Apa beza dia dengan 1,500 tu? <laughs> yang ni masih syurga dia. Dah tentulah. Dah tentulah. Level lebih tinggi. Sebab mereka tu Nabi sebut satu-satu-satu nama. Yeah, Nabi dah pick and choose. Yang 1,500 tadi kan secara blanket saja umum. Tapi dalam 1,500 tu termasuk tak Abu Bakar, Omar, Osman. Of course. Semua Maksud tu pergi. Masalah. Semua tu pergi. Sebab masa Nabi pergi Umrah for the first time tu. Semua yang 10 di jamin syurga tu semua pergi. Yeah, so Bistar, maknanya, eh? ya. Yeah. Okey 1500 orang ni yang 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 terlibat dalam uh, perjanjian Hudabiah ni kan uh, bukan perjanjian Hudabiah Bai'ah Ar-Ridwan Ah Bai'ah Ar-Ridwan uh, ah Ar Ar ni Ah ha, cuma semua tempat Allah, dia di Hudabiah tu Semua Allah ampunkan but actually what's the reason Apa dia? Ah uh, apa sebenarnya reason Allah ampunkan semua uh, secara blanket Sebab Allah redha dengan taat setia mereka kepada Rasulullah ya yeah. ha. jadi bila sebab tu dipanggil bai'ah ridwan bai'ah ridwan patutnya panggil lah bai'ah hudaibiah kan sebab dia berada di hudaibiah hmm. Allah tak panggil bai'ah apa ni hudaibiah Allah panggil bai'ah tu ridwan hmm. kerana dia memang diredai sebab, sebab mereka datang jauh-jauh Rasulullah ha. sebab taat ya yeah. pasal bila nabi ajak mereka ambil tindakan terhadap Osman, semua setuju dan semua bai'ah dengan nabi ya ha, jadi bila mereka bai'ah dengan nabi maka Allah ampun dosa mereka sebenarnya ada dua peristiwa ya yang berlaku dalam sejarah masa nabi hidup yang Allah ampunkan dosa semua yang terlibat semua yang participate Allah ampun yang pertama bai'ah ridwan tadi yang 1004 satu lagi ribat kata 1500 satu lagi ialah perang badar perang badar 305 orang tu semua 305 orang Allah ampun dosa juga. Jadi ada dua kejadian. Sebab tu orang yang tak pergi perang badar, lepas tu tak pergi pula perjanjian Hudaibiyah, melepas. Ha? Bukan kata tak masuk syurga tak, tapi maknanya dua-dua ni adalah macam tiket ekspres untuk mereka masuk syurga. Ya, ha tu cerita dia. Boleh eh? Okey, ada lain soalan silakan. Tak ada ya? Eh? Ah, aja, ya. ya, Ustaz, Ah, boleh bezakan Abu Lahab dengan Abu Jahal ni. Sebab confuse dengan nama dia ni. Ya. Abu Lahab, bapa saudara Nabi. Digelar Abu Lahab, diambil daripada surah Al-Masad lah. Tabat Yada Abi Lahab. Jadi nama dia bukan Abi Lahab. Allah yang gelar dia Abi Lahab. Nama sebenarnya dia ialah Abdul Uzzah. Nama sebenar dia Abdul Uzza. Uzza tu nama berhala yang besar di Mekah. Salah satu berhala. Nama dia Abdul Uzza. Digelar Abu Lahab dalam surah Al-Masad. Ya. Apa ni? Apa? Tabat Yada Abi Lahabi Watab tu nama surah tu surah Al-Masad. Dan beliau adalah bapa saudara Nabi. Maknanya dia adik-beradik dengan bapa Nabi Abdullah. Dia adik-beradik dengan Abu Talib. Ya. Nama sebenar Abdul Uzza. Abdul Uzza Ain ya. Uzzah Abdul Uzzah Abdul Uzzah Jadi dia bapak sedara Ada hubungan dengan Nabi Dia Bani Hashim Ya yeah? Dia apa kita panggil yeah? Dia memang datang daripada keturunan yang sama Dengan bapak Jadi adik Abu Talib lah Dia adik Abu Talib Dari segi dari segi umur Dia adik lah hmm. Satu bapak tapi lain mak lah Satu bapak tapi lain mak Ya yeah? Manakala Abu Jahal pula dia tak ada kena mengena dengan Nabi sebab dia daripada Bani Mahzum. Dia Bani Mahzum. Dia Quraisy juga tapi bukan Bani Hashim, Bani Al-Muttalib bukan. Ya, yeah. dia daripada Bani Mahzum. Mahzum. Ha, Mahzum min kha ejer Arab sana min kha zai waw min. Mahzum Bani Mahzum. M A K H Z U M. M A K H Z U M Mahzum Bani Mahzum Okey eh boleh Okey ada soalan lain silakan Bani makzum tadi ya yeah. Jadi apa ni untuk apa ni Kak Mai ya yeah. soalan dia ialah sebab masalah dia ada berlaku kesilapan dalam buku buku PMR buku tingkatan -tang 3 sekolah ya yeah. ha dia kata kat situ ya yeah, mungkin dah buat pembetulan tak tahulah ya yeah. Dikatakan bahawasanya Abu Jahal tu bapa saudara Nabi. Tak betul. Abu Jahal bukan bapa saudara Nabi. Ya, yang bapa saudara Nabi tu Abu siapa tadi, tuan-tuan? Abu Lahab. Lahab. Siapakah nama sebenar Abu Lahab, Kak Farida? Uh, Abdul Uzza. Abdul Uzza. Berapa beza Uzzah. Abu Lahab? Berapa beza Abu Lahab dengan Nabi? 21 tahun. 21 tahun, ya. Ketika apa ni, Abu Lahab meninggal tadi berapa umur dia? 76 tahun. 75 nak masuk 76. 75 ya yeah, boleh apa ni slash kan 76 ya. Yeah. Biasa kita buat jawapan dalam exam macam tulah 75 76 ya. Yeah. Okey selesai. Ada soalan lain silakan tuan-tuan. Bagi kita faham betul ya. Yeah. Ustaz Abu Jahal mati dalam perang ke? Abu Jahal mati dalam perang Badar betul. Perang Badar. Dia dipenggal kepala oleh Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud yang penggal kepala ni. Abu Lahab tak pergi perang Badar sebab dia penakut. Ya, ha. jadi dia tunggu di Mekah. Ya. Kemudian sebahagian daripada tentera Quraisy yang lari daripada medan Badar tu dapat balik ke Mekah dan bila sampai saya di Mekah terus mereka berjumpa dengan Abu Lahab, ya. Sebab Abu Lahab yang tinggal, yang lain mati semua dah. Yang apa kita panggil, ya, yang kalau ustaz namakan enam jahanam, enam jahanam tu mati semua dah tuan-tuan dalam perang Badar tu ya Abu Jahal mati Umayyah bin Khalaf mati Utbah bin Rabi'ah Shaybah bin Rabi'ah Al Walid bin Al Mughirah ada enam semua mati semua yang Ustaz tak... Okay. apa tu definasi tua dalam Islam apa sebab ya, kalau yang tua dia tak boleh pergi berperang kan dengan wanita kanak-kanak tak boleh pergi berperang uh, sebenarnya tak ada tak ada umur maksimum tak ada umur minimum yang ada Zaman dulu oh. umur minimum ada 17. Yang yang umur maksimum tak ada sebab apa ni abu apa tadi ya abu abu jahal sebagai contoh ya abu jahal ya walaupun dia 15 tahun lebih tua daripada nabi ya dia masih masih ada lagi kita nak kata umur 70 ke bawah aa, yang boleh pergi 70 ke atas tak ya abu jahal ya abu jahal walaupun tidaklah tua sangat kan tapi maksudnya nak bagi tahu ya sahabat-sahabat nabi pun macam tu sebab dalam perang apa sebagai contoh dalam perang membuka apa ni Istanbul masa tu Konstantinopel sahabat Nabi Abu Ayyub Al-Ansari Abu Ayyub ni yang Nabi Nabi tinggal ke rumah dia selama setahun masa Nabi hijrah Madinah kan Nabi tak ada rumah lagi jadi Nabi singgah yeah. di rumah Abu Ayyub Al-Ansari selama setahun dan Abu Ayyub ni dalam pembukaan apa ni perang dengan uh, Rom ya yeah, tentera Byzantine dia terlibat umur dia 82 tahun masa tu ya yeah. Jadi Muawiyah, Muawiyah nasihat dia jangan pergi. Pasal usia dia 82. Ya, tapi dia bagi alasan, Nabi pun tak pernah larang orang pergi perang, tak kira usia berapa apa Masakan Muawiyah nak pergi perang nak nak halang. Muawiyah tak boleh buat apa-apa. Ya, Muawiyah tak boleh buat apa-apa sebab memang Nabi tak pernah halang orang tua pergi. Berapa pun usia dia? Ya? Janji sihat eh. Ah, ha, janji sihat. Janji boleh pergi. Ya, ha. Orang buta pun boleh pergi ya kalau dia nak pergi nabi tak boleh halang pasal masing-masing nak dapatkan apa ni apa kita panggil mati syahid ya ha, jadi nabi tak boleh larang dia sebab tu perempuan boleh pergi ya aisyah ada dalam perang badar aisyah ada dalam perang uhud ummu sulam ummu apa ummu sulaim boleh pergi mak anas bin malik ramai lagi kalau nak sebut yang pergi jadi perempuan pergi tetapi yang ada dalam Islam ialah minimum age. 17 ke bawah biasanya tak pergi. Semua yang pergi 17 ke atas. Yeah. Ha. So, Ustaz, itu... Abu Lahab ni meninggal. Uh, ha. I mean, one of the reason is because dia depressed sebab semua geng dia meninggal kan? Betul. Jadi dia meninggal 7 hari selepas dapat berita. Terlalu dapat sedih. Berita tu, ha, sedih lah sebab dia punya... Dia dalam WhatsApp group dia dia seorang je yang hidup, lain mati semua. <laughs> dia nak cakap dengan siapa? WhatsApp group dia tadilah Abu Jahal ya yeah. apa ni umayyah bin Khalaf, orang tebal biar orang nah, enam yeah. jahanam enam jahanam tu mati semua dah so, itu so the of die of depression farida iyalah <laughs> the die of depression jadi nah, maksudnya Ustaz abu Sofian tu bukan geng dia ke abu Sofian masa tu tak pergi sebab abu Sofian dia apa ni bawa rombongan apa ni rombongan dagang sebab tu abu Sofian tak ada dalam perang badar Abu Sufyan kan, dia, dia follow different route kan hari itu. Ah dia lalu jalan pantai. Yang Abu Jahal ikut jalan gurun, jalan desert, desert road. Abu Sufyan ikut apa ni? Apa kita panggil coastal road itu yang tak jumpa tu. Ya. Ha. Oh, maknanya dia dalam group WhatsApp dia tu tak ada line lah <laughs> So Abu Jahal sorang-sorang. -so Sebab dia belum dia belum diterima sebagai apa ni members lagi, ya. Ha. pasal dari segi usia pun, ya, dia yang paling muda. Abu Lahab tu antara yang paling muda. Eh Abu ni sorry. Abu Sufyan antara yang paling muda. Sebab dia dengan Nabi 10 tahun ni. Orang lain kan 15 tahun ke atas. Ya. Yeah. Ha. Okay. Ustaz. Yeah. Ada soalan apa? silakan. Okay. Ada soalan apa? Macam ada dengar tadi. Tak ada ya kalau tak ada kita sambung sikit habiskan buku surat tu ustaz dah yeah. tanya bukan bola hab bola hab ke yang meninggal sakit yang misteri yang macam mana dah. iyalah depression tadi, out of depression tu jari ni kan memang dia, dia kena kudis ah ya yeah. manusia ni bila dia depress dia punya apa kita panggil apa ni defense dia ya yeah, defense mechanism dia pun hancurlah ya yeah? nah, yeah. itu yang boleh kena kudis boleh kena penyakit-penyakit sebab tu macam macam kita lah kan ya. Yeah. Ramai orang survive ya yeah. kerana apa? Kerana dia tu sendiri kuat, jiwa dia dia bermotivasi ya. Yeah. Yeah. Ha, ada benda. Cuba tengok apa ni? Apa kita panggil? Kita punya Prof Diraja kan yeah. ya. Apa Al yang almarhum Prof. Diraja kita. Tengok umur 90 lebih. Ya, yeah. ha, masih sihat ya. Yeah. Banyak boleh bagi idea yang menarik macam-macam benda kita kat. Yeah. sebab apa? Ya, yeah. sebab tadilah ya. Yeah. Memanglah of course apa ni ajal maut tu di tangan Allah betul ya tapi kita tu sini kena kuat lah ya okey betul dia kena aku dia jadi betul ya kita baca sikit lagi erti khusus daripada amanah tadi amanah tadi macam ustaz sebut jadilah akaun amanah wadiah dia panggil ya dan wadiah sebab itu tuan-tuan yang kerja bank semua tahulah ya saving account wadiah account ya bank kena bagi dividen tak tuan-tuan ya bank tak bagi dividen pasal bank. profit sharing ah ha tak dia, dia bagi profit sharing. Tak sepatutnya dalam sistem wadiah dia tak boleh dia tak perlu bagi apa-apa. Kalau dia nak bagi itu hanya hadiah daripada bank. Sebab kontrak kita, kontrak kita ialah kontrak amanah. Kontrak amanah kita tak perlu. Patutnya uh, apa kita panggil penyimpan tadi, depositor tadi, dialah kena bagi duit dekat bank sebab bank tolong jaga duit dia. Kalau tidak, dia letak bawah bantal, bawah tilam, mm -mm. ya. Yeah? Ha. Uh. Jadi dia tak perlu dia tak tak, tak apa tak wajib dapat dividen apa-apa. Kalau belum bank nak bagi, bank bagilah. Ya, tapi dah tentulah tak banyak. buat apa hmm. sangat bank bagi kan. Hmm. Uh, bank bagi kat mana? Investment account, of course. Ya. Ha. Sebab dia dah ada kontrak hmm. yang lain yang berbeza, ya. Okey, terus apa lagi? Jadi apa ni sikap tanggungjawab orang yang menjaga barang harta benda atau yang lain kepadanya. Jadi macam Nabi jadilah Abu Lahab nak keluar negeri bagi barang kat Nabi. Abu Jahal bagi barang kat Nabi. Ya, ha. semua bagi barang kat Nabi. Abu Sufyan pun bagi. Ya. Dia sedar bahawa dirinya hanya bertugas menjaga barang atau harta benda tersebut agar jangan rosak atau hilang. Dijaga je. Bank tadi, bank pun jaga saja. Ya. Jadi boleh tak bank gunakan duit kita tu untuk bisnes dia? Jawapannya tak boleh. Ya, yang bank boleh guna tadi ialah investment account. Investment account boleh lah. Ya? ya, sebab tu kita tak boleh keluar kan. Tengoklah kita punya jangka masa kontrak yang 6 bulan ke, setahun ke, 2 tahun ke kan. So macam itulah cerita dia sama tuan-tuan. Ya, tuan-tuan yang yang faham benda ni, ya, lagi senang lah kita nak cerita. Ya, macam Nabi tadilah lah. Nabi tolong simpan, tolong jaga. Sebab tu Nabi tak dapat upah tuan-tuan. Nabi tak dapat upah. Sebab Nabi bukan dilantik apa ni, bukan pekerjaan Nabi ni ambil upah jaga barang. Tak. Contoh macam kita kan ya, kita kita apa kita panggil? Kita parking kereta, ya. Orang yang jaga kereta tu dia jaga amanah tu. Tetapi kita bayar tak ke dia? Bayar. Ya. Sejam kena bayar RM5 ke RM10 ke kan? Ya, ikut jam yang kedua, ketiga, keempat kita tambah. Jadi itu adalah kontrak amanah. Kontrak amanah tuan-tuan, ya. Boleh tak? apa kita panggil dia gunakan kereta kita sekejap dia kata berapa lama nak kita kata dalam 3 jam dia pun diam-diam je. Lepas tu kita pun pergi tuan-tuan. Dia pakai kereta kita. Ya. Ha. Lepas tu dekat-dekat nak tiga jam dia pun balik letak parking. Elok je tuan-tuan. Ya. Ha. Jadi sebab tu kita tak tinggalkan kunci kita pada dia. Ya. Ha. Kalau kita letak kunci kita pada dia. Maknanya apa tu? Secara tak langsung seolah-olah kita benarkan dia pakai kereta kita. Ya. Itu kontrak amanah. Sebenarnya benda-benda ni dalam kehidupan kita semua ada kontrak dia. Cuma kita tak perasan je lah ya ha. okey ya selesai kemudian jika orang yang memiliki harta itu meminta balik dengan serta-merta akan mengembalikan harta atau barang tersebut macam saving account apa ni wadiah tadi adapun erti kata al-amanah secara umum sangat ya sangat luas sekali sehingga orang yang menyimpan rahsia ya apa ni apa kita panggil ya tulus dalam memberikan cadangan ya kepada orang yang meminta pendapat dan sebagainya itu semua adalah termasuk amanah lah tuan-tuan. Ya, sesuai dengan permintaan orang yang berwasiat. Dan dia tak boleh pecah rahsia. Macam kaunselor kan, kita ada masalah, kita jumpa dia, kemudian dia kena dia dia kena jagalah rahsia kita, tak boleh cerita kat orang. Ya, walaupun pada isteri dia kat rumah, tak boleh cerita. Dia kata ada Di berapa orang hari ni datang? Dia kata, ni datang? Dia kata ada lah lima orang. Apa cerita? Yang pertama begini, yang kedua begini, tak cerita. Ya, sebab itu adalah tanggungjawab amanah dia iaitu dia punya apa kita panggil dia punya aku janji dia ya yeah. jadi orang yang menceritakan rahsia dirinya kepadamu bererti dia telah percaya kepadamu bahawa kamu dapat menyimpan rahsia itu ya yeah. ha pasal apa dia cerita ya yeah. kita pun kita tu ustaz saya ada nak cerita kat ustaz lah tapi benda ni ustaz tolong rahsiakan ustaz kena rahsiakan lah. tak boleh cerita kat orang lain ya yeah. Orang yang meminta pendapatmu tentunya terlebih dahulu memulakan perbicaraan dengan mengemukakan permasalahan yang dihadapinya dan berharap kamu dapat memberikan saranan cadangan ya atau pendapat meskipun tidak sesuai dengan apa yang diharapkan jika ya kamu mengemukakan pendapatmu maka kamu termasuk orang yang dapat dipercayai last tanggal ya begitu juga jika ada orang yang meminta kamu menyampaikan khabar kepada orang lain dia telah memilihmu dan percaya kepada kamu jika kamu menyampaikan wasiat itu dengan benar maka kamu termasuk orang yang dapat dipercayai. Selesai lah tuan-tuan. Cukup lah ya. Banyak dah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan boleh tandakan mengesret 265 ya. Di bawah tu buat tarikh okay. lah. ya. 4 hari bulan 1 tahun 2021. Isnin. Ya. Ha berhenti. 2 no, kita 2021. Ya. Ha dah masuk tahun baru dah ya. Okey Haji Masyah ada apa sebelum kita tamat? Uh, tak ada Gambar belakang Ustaz tu Masjid mana Ustaz? Ini adalah masjid yang Masih Ustaz rahsia Sebenarnya Ustaz nak tanya Tonton teka lah masjid mana yeah. Tonton teka nanti, nanti. Yeah. Ah, Masjid mana? Tahu, tak boleh Tak boleh bagi tahu bagitahu. tu Teka lah. tengok betul-betul yeah. Tengok betul-betul Ustaz Ejah dia punya Apa ni lampu ni Cari-cari yeah. ha. tu jumpa tu Ya yeah. Masjid Nama masjid-masjid rahsia Nama masjid um, In bracket rahsia Alam Ini di mana mana Di Di luar negara Di mana? Ya yeah. Of course Di luar negara ya um. Dubai ke ustaz tu Macam-macam nak betul tu ya Tak apalah ya? Tengok betul-betul <laughs> betul. Nanti ya? saya tengok gambar yang saya, ya, ambil. saya Tengok balik <laughs> Nanti kan ada rakaman Haji, Haji Nazri kan rakam. Jadi boleh tengok balik. Ya. Yeah. Okey tuan-tuan. Ada apa-apa soalan lain silakan. Ada apa-apa nak tanya. Oh apa tadi ada tanya dulu. Apa khabar Ida? Ada apa? Malah nah, uh, nah tadi ingat. Lepas tu lupa. Ah, ni Ustaz. Ya. Um, bila kita puasa sunat. Oh ni dah masuk buat puasa eh. Ha, uh, bila kita puasa sunat. Dia ye. punya. Uh, it's like. Uh, kita puasa sunat Isnin Khamis Allah jauhkan kita daripada api neraka 70 ribu tahun. Tapi dia punya ceritanya tu, ya. Yeah. 70 Dalin, tahun dia mana? bila 70 dia dalam ada ada hadis yang sahih sebut benda tu. 70 ribu tahun. Tak, 70 tahun. 70 tahun. Mesti, 70 tahun. Jadi Sebab 70 ni, jangan-jangan ya. Eh. 70 ni biasanya ada banyak hadis yang cerita macam tu. Allah jauhkan 70 tapi tak sebut 70 bulan ke 70 tahun ke 70 apa ya tapi nak tunjuk nak tunjuk tujuh tu nak tunjuknya banyaknya lamanya itu dia punya bottom line dia itu jangan kira dari segi 70 ya ha jangan jangan oh. kiralah sebab yang penting tujuh tu dalam bahasa Arab menunjuk kepada makna banyak banyak oh yeah. bukanlah kita tahu macam Uh, kita ni actually berapa tak, <laughs> berapa itu. jarak tu tak tahulah kita tak boleh lah ya cuma macam tadi uh, Hadis tu sebut hadis tu sebut tak tak sebut Isnin Khamis Hadis tu sebut umum saja mana sesiapa Apang yang berpuasa sesiapa yang berpuasa mana puasa sunat puasa sunat yeah. lah, kan? Allah yes, akan jauhkan itulah. dia dengan neraka ya dalam jarak tadilah ya beberapa uh. tahun macam tu jadi dia bukan puasa Isnin Khamis saja termasuk Isnin Khamis semua sunat okey jadi puasa-puasa sunat. Sebab dalam hadis tu tak sebut, dia tak specify. Nabi tak specify uh, puasa apa. Jadi yang penting puasa sunat. Okey ya. Eh. Lain silakan. Terima kasih Ustaz. Itu sama. Ustaz nak tanya uh, puas, hadis yang puasa tiga hari tu. Aduh. Ayam bit. Okey. Hari putih. Adakah adakah mesti hari putih atau include yang kalau kita boleh puasa Isnin Khamis? Sebab dalam hadis tu dia masing-masing ada kelebihan. Ya, tapi yang Nabi sebut secara umum tiga hari itu, sebahagian sebut dia umum saja. Maknanya boleh ambil mana-mana hari. Cuma dalam setiap bulan, dia memang ada hari yang berturut. hari putih itulah, 13, 14, 15. Jadi dua-dua pendapat ada kat Mai. Yeah. Cuma kalau Ustaz lebih cenderung untuk mengatakan hari putih lah. Hari putih. Ha. Kalau Ustaz lebih cenderung lah. Ya? Tapi hadis tu umum, sebahagian kata mana-mana hari dalam sebulan tak mesti hari putih kerana kadang-kadang hari putih kita tak boleh buat tiga-tiga ya -tiga. kadang kita buat sempat dua hari ketiga ada majlis ada tu ada ni ah ha, macam tu jadi dah tentu bila nabi sebut sebab nabi kan di diberi wahyu kan dia pandu oleh wahyu oleh Allah dah tentu bila Allah wahyukan tu walaupun melalui apa ni apa kita panggil lidah nabi Allah dah dah ambil kira semua benda tu Pertimbangan Dah tentu Allah bagi yang terbaik Ya ha. Jadi Dah tentu ada orang yang Tiga hari tak boleh pakai Dua The first two days boleh Masuk hari ketiga tak boleh Jadi benda tu dah Dia ambil kira Tak kira lah buat lah Macam mana pun Ya Yang penting tiga Tapi kalau boleh buat Tiga yang berteruk-teruk tu jauh lebih baik Sebab So Ustaz Maknanya Katalah bulan ni Kita tak boleh Buat uh, Tiga hari Sebab hari yang ketiga tu Kita ada hal hmm. Jadi kita Buat dua hari aja. Yeah. Lepas tu kita ambil satu minggu lagi tu kita buat Isnin kam uh, Isnin Selasa Rabu boleh. Dia macam tak tu? ada masalah. Selagi hari itu bukan hari yang diharamkan berpuasa boleh puasa. Cuma macam tadilah ada hari-hari yang afdal. Afdal tu sudah tentulah. Tiga hari, 13, 14, 15 dan juga Isnin Khamis. Itulah yang afdal. Betul. Afdol. Uh, kalau orang perempuan nak kodok Ramadan pun afdalnya ialah pada hari-hari tersebut ya ha kerana dia ada kelebihan dia tapi tak salah nak puasa hari Selasa boleh hari Rabu boleh ya ha, tapi nak lawan kelebihan Isnin Khamis dan tiga hari tu tak boleh lah, sebab dia dah ada apa ni kelebihan yang khusus ya ha. ha. kalau kalau yang puasa sunat apa tu puasa sunat Nabi Daud tu hmm hari ha, tu okey Isnin kita puasa Selasa tak Rabu puasa dan Khamis kita tak puasa dan betul ha, tak, kami tak, kami tak kami tak bayarlah puasa Oh, tak payahlah dia puasa. Kalau kita ikut Daud, ibu, ha. uh, Nabi Daud, Nabi Daud je lah kan. Pasal, pasal kita tak boleh buat dua-dua sekali. Islam kami pun nak puasa, Nabi Daud punya pun nak puasa. Dia tak dia tak boleh nanti. Ya, yeah? Sebab ha. itu dalam hidup ni, dia tak boleh dapat semua benda. You cannot get everything. Ya, yeah? Either you hmm. you get an A or uh, a B tadi. Tentulah. Sebab di. dia punya pahala macam mana Ustaz? Pahala Allah yang tentukan lah betul okay. sebelum okay. lagi dijemput bukan dulu. It, yang bukan. nabi Daud better atau yang eh oh yang terbaik no. memang puasa nabi Daud yang terbaik yang terbaik ha sebab hmm. memang nabi sebut ya maknanya khairusiyam maknanya puasa yang terbaik adalah sia mi Daud alaihi salam memang oh okey terima kasih okey sama okey tuan-tuan sekadar tu mudah-mudahan ada manfaat yang baik datang pada Allah kelemang kelemahan kita bersama terima kasih kepada semua Haji Nazri, Haji masya tuan-tuan dan datuk-datuk ya mudah-mudahan ada manfaat Wassalamualaikum ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi alamin assalamualaikum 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 warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. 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 Market. Okay, terima kasih semua kerana hadir. Terima kasih. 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 Jom sama. Jaga diri semua. kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Jumpa lagi Senin depan. InsyaAllah. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Good night, so, um, night Mal. Good night, babe. Good night. Hey. Man, good night. Hey, man. Man. Waalaikumsalam. Right. Waalaikumsalam. Ada, ada, ada. <laughs> <laughs> Negeri yang manjil aje, Mal. Apa ya? dia? Negeri Hang banjir lah. Eh apa tak lah, itu gambar lama lah Mana gambar lama, kota tinggi apa semua orang tu. Oh siya <coughs> lah. JB, JB tak banjir lah. Siapa tu? Abang ni hey. tu batuk tu Hai, <coughs> batuk-batuk nanti. Hantar <coughs> balik kampung hujan tu. <coughs> Tak payahlah beb. Aku sini pun aku baru nak nak rebah baik demam ni. Oh ya ke? Ya. Ha. Huh. Pergi check. Demam pergi dah, check. Dah, dah pergi check dah. Aku dia nak suruh aku rehat je. Ha ah, okey. Ha <laughs> oh, okey beb. <babe. laughs> alright, alright. Alright. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Najri. Bye bye Najri. Okey, bye bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, terima kasih hadir eh. Jumpa lagi. Okay. Terima kasih. Semoga sembuh sepenuhnya. I Amin. Mean, Selamat jam. Okey, terima kasih Najri. Terima kasih. Ya. Yeah. Okey, bye. Bye-bye.